daripada, eh meningkat uh, untuk persen, peratus tetapi menurun dari segi GPMP. Dari segi peratus meningkat kepada 2.26 daripada uh, 2019, 83.59 kepada 85.85 .85, ya. Tania untuk uh, Panitia Matematik. Tetapi dari segi grade purata mata pelajaran iaitu Daripada 5.01 Kepada 5.16 Ya jadi Kalau di sini kalau kita tengok penurunan Dari aspek uh, dari uh, uh, Segi uh, GPMP ni grade perata mata pelajaran Penurunan ini berlaku Disebabkan uh, pengurangan uh, Pencapaian murid Di grade A Ya A dan B Dan banyak uh, berlaku lambatkan Ataupun nonggokkan murid uh, Pencapaian murid di Uh, grade uh, c dan uh, b c dan d ya yeah. uh, jadi um, saya berharaplah ya dengan usaha-usaha yang dijalankan uh, ataupun strategi-strategi uh, yang telah disusun ya yeah, uh, akan dapat membantu anak-anak uh, ataupun calon-calon SPM 2021 ini dan salah satu program ataupun uh, tindakan segera yang telah diambil ialah dengan uh, melaksanakan bengkel teknik menjawab eh, matematik SPM ini. Ya jadi uh, saya difahamkan ya format untuk SPM uh, untuk uh, subjek matematik juga banyak berlaku perubahan dan kita kena perlu juga sedar ya soalan-soalan berbentuk kemahiran berfikir aras tinggi itu akan lebih banyak diutarakan ya kepada murid-murid. Uh, jadi uh, sebenarnya dalam situasi seperti hari ini pembelajaran secara maya hari ini uh, subjek matematik juga ya uh, saya sering mendapat rungutan daripada guru puan susahnya ya nak kalau nak mengajar matematik ini uh, untuk uh, ya dia lebih mudah untuk kita uh, buat secara hands on maksudnya bersemuka dengan murid yang kita melihat macam mana jalan cara mereka melaksanakan uh, jalan apa pengiraan untuk mendapatkan sesuatu uh, um, a apa jawapan kepada soalan-soalan yang diberikan. Tetapi uh, begitulah kita kena uh, berlapang dada dan sentiasa meletakkan tekad dan iltizam bahawa uh, kita tidak ungkata um, apa tidak mengharapkan takdir semata-mata tetapi usaha yang uh, keras itu ya. Aa, akan diganjari dengan aa, kejayaan. Ya, Dah betul strateginya, betul pendekatannya. Saya yakin, ya kita akan aa, boleh melonjak semula seperti aa, pada tahun 2018. Ya, kerana aa, kita pernah mencapai aa, titik kegemilangan. Ya, SMK Bandar Tasik Putri ini pernah mencapai titik kegemilangan mereka pada tahun 2018. Ya, aa, kerana pada waktu itu GPS sekolah telah mencecah 4.50 ha, ya. Jadi um, pada tahun ini, uh, Cik, uh, Cikgu Untuk penawaran Cikgu Khuaz Rizam juga 2 um, tahun ni kita agak menurun sedikit lah ya daripada 2019 4.70 2020 baru ni kita capai 4.73 namun saya bangga dengan Cikgu-Cikgu saya hmm. Pada tahun 2020 walaupun dalam cabaran yang sangat besar Kerana murid kita ialah murid 2020 pun menghadapi cabaran uh, terpaksa menjalani PDPR tapi kita tidak menunjukkan penurunan yang sangat teruk ya uh, walaupun dalam uh, jangkaan saya mungkin uh, saya terpaksa berhadapan dengan keputusan uh, GPS5 tapi kita masih tetap berada pada pencapaian uh, mengatasi pencapaian GPS PPD dan juga negeri alhamdulillah mm tetapi peratus pencapaian sekolah aa, telah meningkat daripada status aa, pencapaian baik iaitu 88.58 kepada 91.78. Ya peratus aa, kelulusan sekolah ya telah aa, naik semula ke peringkat cemerlang. Jadi usaha-usaha cikgu-cikgu saya ni tidak pernah aa, kenal ya penat lelah. Saya tahu cikgu-cikgu saya ni sangat committed dan saya sangat bangga ditempatkan di SMK Bandar Tasik Putri. Uh, dan untuk pengetahuan cikgu kuasa Lizam ya saya belum lagi mencapai apa uh, mencecah uh, tahun dua tahun lagi pun ya baru uh, setahun lebih berada di di SMK Bandar Tasik Putri ya uh, dan pengalaman uh, sebagai pengetua di sekolah ini sangat uh, ya uh, sejujurnya saya maklumkan yang saya sangat seronok uh, di SMK Bandar Tasik Putri kerana uh, banyak kerja buat saya yang uh, dipermudah ya dengan komitmen aku uh, kerja cikgu-cikgu yang sangat a um, uh, tinggi uh, komitmen mereka pada kerja sangat tinggi ya eh? dan uh, antara yang saya nampak gigih sentiasa gigih berusaha ialah uh, salah seorangnya ialah uh, KP saya ni lah dan juga um, guru kanan saya ni eh? Puan Dayang ni memang uh, merupakan ketua pasukan ya eh? kertas dan juga hmm. uh, banyak terlibat dengan program-program daerah jadi uh, untuk anak-anak uh, sekalian, saya harap, uh, ya, cikgu harap uh, teruslah ya memberi sokongan kepada program-program uh, yang dijalankan oleh guru-guru kalian. Uh, ya, kalau kamu tidak membantu diri kamu siapa lagi? Ya, dan tahun ini kamu perlu bersedia. Ya, kalau usia sebelum ini uh, 70%, uh, mungkin tahun ini kena lagi digandakan menjadi lebih lagi. Ya, kerana kamu uh, akan kamu melalui banyak cabaran tapi ingat ya cabaran itulah sebenarnya yang akan melonjakkan kita untuk menempuh kejayaan. Jadi saya tak nak bercakap panjang saya akan memberi uh, maksudnya uh, biarlah masa yang ada ini kita luangkan untuk uh, kita menimba ilmu daripada guru cemerlang kita ni yang kita jemput khas jauh ya. Jauh datangnya daripada Kedah tetapi dunia hari ini ya uh, maklumat hanya di hujung jari, jemputan pun boleh saja melalui hujung jari. Uh, jadi tak mustahil kita boleh dapat uh, ya perkongsian ilmu daripada uh, penceramah kita hari ini. Jadi sebelum saya mengakhiri ucapan saya. Uh, terima kasih sekali lagi cikgu Koh Haslizam ya atas kesudian memenuhi undangan SMK Bandar Tasik Putri bagi penitia dan bidang sains matematik. Ah uh, tahniah kepada puan Zailati yang berjaya menganjurkan uh, program bengkel teknik menjawab. Terima kasih kepada guru-guru uh, yang dapat meluangkan masa dan tahniah anak-anak cikgu yang um, sangat committed ya dengan Uh, dapat saya tengok sini ada 210 11 peserta maksudnya uh, 95% murid dah masuk dalam program ini dan saya doakan semoga uh, program ini akan berjalan dengan lancar dan uh, hasilnya ya insyaallah sama-sama kita doakan akan uh, memberi uh, satu keputusan yang uh, cemerlang untuk uh, penitia matematik pada SPM 2021. Uh, saya sudahi ucapan saya dengan ah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wassalamualaikum. warahmatullahi Amin, amin. Terima kasih Puan Siti Azlina di atas kata-kata aluan al al tadi ucapan pembukaan. Uh, jadi tanpa membuang masa lagi, uh, saya dengan segala hormatnya menjemput tuanku Haslizam untuk memulakan program kita hari ini anak-anak semua pun sudah bersedia kita sudah ada 211 dan mungkin akan bertambah ada yang lambat sikit terima kasih silakan tuanku Okey, terima kasih cikgu pengurusi majlis yang berusaha puan pengetua, cikgu Siti Azlina barisan penolong kanan, guru-guru kanan Okey, dan seterusnya aa, anak pelajar yang cikgu kasih sekalian. Okey, tujuan cikgu datang ni jauh ni. Aa, dijemput khas oleh sekolah kamu berkaitan dengan teknik menjawab dan format baru SPM KSSM 2021. Okey, ramai yang tertanya-tanya berkaitan dengan format baru. Bila kita cakap format baru ini Untuk pengetahuan puan pengetua Memang perubahan dia banyak Sebab kita berlakunya perubahan kurikulum Maka berlakunya perubahan format Format baru Okay sebelum cikgu pergi dengan lebih lanjut lagi Cikgu nak ucap tahniah dekat sekolah Kerana berjaya menganjurkan Satu benda yang bagi cikgu hebat lah Okey, kebiasaan dia, kalau kita tengok balik, penganjuran seperti ini adalah penganjuran kalau awal-awal ini dari sekolah-sekolah asrama penuh, MRSM, sekolah-sekolah agama. Ha, jarang, jarang, ada, ada. Jarang sekolah-sekolah harian biasa buat program dari awal. Ha, itu bagi cikgu satu, uh, satu program yang hebat. Bagi cikgu, tahniah. Uh, dekat guru kanan, dekat ketua panitia, uh, sekolah support Terutama tuan pengetua uh, Jadi anak-anak pelajar, kalau kamu lihat kembali uh, Kamu tengok macam mana, uh, kalau orang kedah cakap uh, Kamu tengok, uh, kamu lihat Pengetua pun turun padang bersama-sama dengan kamu untuk memastikan Kecemerlangan uh, kamu uh, Itu lain-lain, kalau kita tengok bila support daripada pengetua, guru-guru, insyaAllah anak-anak pelajar yang berada di sekolah ni, insyaAllah akan akan berjaya lah. Ha, itu saja. Ha, sebab ha, dia punya dorongan ini ha, satu benda yang, yang hebat lah bagi cikgu. Okey, ha, sebelum cikgu bercakap dengan lebih lanjut lagi, ya inilah serba sedikit tentang cikgu. Ha, cikgu memang cikgu matematik. Ha, dari awal posting sampai sekarang. Dan cikgu pun terlibat dengan uh, perubahan kurikulum. Uh, cikgu akan cerita lah uh, sikit-sikit-sikit sehingga kamu akan nampak apa sebenarnya nanti. Okey, sebenarnya bila kita cakap uh, format baru KSSM 2021 walaupun kamu akan ambil pada 2022 tetapi sebenarnya kamu dah cukup haul. Uh, kalau ramah-ramah itu uh, daripada apa kepompong itu dah jadi ramah-ramah dah. Apa maksud dah cukup dah haul. Maksud dia dari tahun 2017 Kamu KSSM tingkatan 1 Jadi 2005 20 uh, 2021 Kamu dah tingkatan 5 Apa maksud Bila perubahan kurikulum Maka berlakunya perubahan Dalam pentaksiran Bagi kita SPM lah Aa, akan berlaku perubahan format baru itu. Jadi yang pertama, cikgu nak aa, bagi cikgu, aa, kamu best kamu adalah best yang special. Pertama, kamu adalah first yang melalui kurikulum baru. Ah yang kedua, aa, kamu adalah yang first ambil SPM format baru. Ah untuk pengetahuan anak, -anak pelajar. Uh, format lama ini dah lama dah. Dari tahun 2002 kalau tak salah cikgu. Sampai 2020. Benda yang dah lama. Uh, ada juga cikgu kamu sempat. Uh, kalau cikgu muda-muda lah. -muda sempat ambil format SPM 2022. Uh, kalau cikgu, cikgu yang lama lagi. Uh, cikgu SPM tahun 1996. Uh, lama sikit lah pada ni. Okey jadi ini baru berubah sebenarnya. Uh, bila berubah. Uh, format baru. Uh, jadi guru-guru pun rasa Kalau bagi cikgu Rasa macam mana nak bantu kamu Sebab dah perubahan Semua akan merasai risau Untuk anak pelajar tahun 2021 ni Semualah Bukan takat cikgu sekolah kamu saja Semua cikgu satu Malaysia Itulah guru Dia sentiasa risau Terhadap anak pelajarnya Standard Itu bila ada jiwa guru Memang akan risau macam mana yang lemah nak fokus yang mana Yang sederhana, yang pandai ha, Itu memang persoalan-persoalan yang selalu bermain di fikiran Kalau cikgu bagi talk ni, duk tanya ha, Tanya benda tu ha, Memang betul ha, Jom kita tengok sikit Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut Cikgu nak bawakan di sini Ada setengah guru ha, Dan ini pun untuk recall kembali Anak-anak ha, pelajar Maksudnya kita nak recall Tingkatan satu ada berapa topik Tingkatan dua ada berapa sampai tingkatan lima. Dan ini juga cikgu nak recall untuk guru. Ada juga guru yang hanya mengajar tingkatan lima. Ha, dia tak mengajar tingkatan empat. Ha, kita nak recall apa sebenarnya yang ada. Sebab skop apa ha, pertanyaan dalam peperiksaan dari tingkatan satu hingga tingkatan lima untuk SPM Matematik Format Baru. Sama juga. Bila risau tu, ah, ha, dulu pun sama juga. Waktu SPM KBSM pun benda yang sama Kita tanya dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5 Tetapi guru-guru bernasib baik Kerana ada soalan-soalan yang berulang aa, Maksudnya kita tahu kata soalan itu berada di nombor berapa aa, Ini cerita KBSM Jadi cikgu nak rungkai sedikit DSKP Topik-topik yang berada di dalam DSKP di Ini dari tingkatan 1 sehingga tingkatan 5 Untuk anak pelajar dan untuk guru sebab guru ini akan bawa yang mana dia akan tanya dekat anak pelajar dia nanti untuk preparation. dari lemah sehingga yang pandai. Ha, maksudnya semua pandai. Cuma ada lambat dengan cepat saja. kita dilahirkan semua bijak. cuma dekat mana lambat ataupun cepat saja kebijaksanaan itu. Okey. Jadi untuk pengetahuan anak-anak pelajar, untuk pengetahuan guru, okey, tingkatan satu ni ada 13 topik. Ha, 13 topik yang kamu kena kuasai. Maksud, Ah ini 13 topik. Ah ini bidang-bidang dia. Ini semua untuk guru mesti mahir dah lah. Kan? Okey, jadi di sini bila kita tengok 13 topik dari form 1 sampai form 5 nak tanya. Ah payah ni. Macam mana nak fokus? Okey, untuk pengetahuan guru-guru, kalau guru-guru bedah di SKP, duduk bersama-sama tengok balik di SKP, insyaAllah benda itu rupanya matematik ni mudah saja. Mudah saja sebenarnya Untuk pengetahuan cikgu-cikgu Pengendalian data ini Tingkatan 1 ada Tingkatan 2 ada 4 dan 5 Benda yang sah Yang sama Dia akan bawa sampai tingkatan 5 InsyaAllah akan diuji waktu tingkatan 5 Sukatan serakan data Terkumpul Sama juga dengan pengenalan set Tingkatan 4 pun ada Ini kita modulakan Kita modulakan Ini cikgu nak tekankan Ha, pastikan anak-anak pelajar tahu benda ini memang favorite dalam kertas dua. Ha, jadi, belajar bersama dengan tajuk matrix. Ha, penyelesaian dia. Maksud di situ kita kompilkan. Bagi jadi kecil. Jadi taklah kata rasa banyak sangat. Ha, itu maksud cikgu tu. Okey, yang lain. Ha, macam perimeter theorem Pythagoras apa, dia akan duduk waktu tingkatan tiga nanti. Bersama dengan garis lurus bersama dengan trigo. ah itu kita kata guru-guru boleh stand bersama-sama. macam persamaan linear ini. dia berada bersama dengan tingkatan empat. dia akan ditanya waktu tingkatan empat. Jadi benda itu kalau cikgu tengok-tengok balik yang lain, yang lain mungkin ditanya dalam kertas satu. ah itu kita cakap dari tingkatan satu hingga tingkatan lima pun tak berat mana pun matematik. Walaupun perubahan-perubahan format. Ha, jom kita tengok tingkatan dua. Okey, cuma hari ni cikgu nak cakap, ada masalah, guru-guru ada masalah, terus on the spot buka mic tanya. Sama juga dengan pelajar. Ha, cikgu tak nak, cikgu saja bercakap. Ha, kita Cikgu nak tanya juga. Cikgu nak dengar juga anak-anak pelajar, idea-idea anak-anak pelajar, ha, kita bukan nak cari kesilapan. Kita nak tengok dekat mana yang boleh kita betulkan. Ha, itu maksud cikgu. Okey, kita nak tengok topik dulu. Aa, sama juga dengan tingkatan 2, kita ada 13 topik aa, Ini yang kita cakap tadi, dah kita belajar aa, Data naik tingkatan 2 pun ada Dalam sukatan kecerungan memusat mood, aa, Median, mean Okey, kurang kalian mudah Ada waktu tingkatan 4 nanti Pot bulatan ini dah biasa, kertas 2, InsyaAllah akan ada kertas 2 Bentuk ini kertas 2 Bila masuk transformasi isometri Dah bersama dengan tingkatan 5 Ha, ini kita cakap benda-benda yang dah yang dah ada. Apa ha, maksud kamu akan bawa nanti dan benda ini juga akan berada di kertas 2 nanti. Ah ha, kertas 2 SPM. Okey pemfaktoran ha, graf fungsi ini dulu favorite kertas 2, ah ha, tapi boleh tanya sehingga 12 markah. Ha, kemungkinan besar boleh tanya 4 markah atau 9 markah. Ah ha, kemungkinan 4 markah dia tanya hanya melukis graf. Ha, mungkin ia berada tingkatan dua lambat, tingkatan lima. Ha, mungkin dia boleh tanya dari apa? Dari isi table sehingga ha, cari nilai. Ha, ini pun dah biasa ada. Maksud dia guru-guru boleh prepare. Ha, guru-guru boleh prepare benda-benda ini. Ha, dekat mana? Laju dan pecutan pun berada di tingkatan empat. Kecerunan garis lurus tadi cikgu cakap akan combine. Ha, terum to grass kecerunan garis dan ha, garis lurus. Ah ha, itu kita cakap benda ini bila kita buat sekali, kita modulakan sekali, insyaAllah cikgu-cikgu tak akan rasa terbeban, ha, pelajar pun tak tak rasa banyak sebenarnya. Ah ha. ha, jadi kita tengok tingkatan tiga. Ha, bila kita tengok tingkatan tiga, okey antara tajuk baru adalah matematik konsumer ini. Ha, simpanan, pelaburan, kredit dan hutang. Okey ini Ada uh, yang melibatkan 45 darjah Nanti cikgu tunjuk uh, Ada juga lukis satu-satu uh, Sebab kita ada dua uh, Tiga bahagian Dekat mana yang kita akan slot in uh, Nanti anak-anak uh, pelajar akan nampak uh, Dekat mana uh, Lukis pun boleh ditanya Dalam kertas dua Dia pernah ada dalam kertas dua PMR boleh buat Sehingga empat markah uh, Itu yang kita cakap kita prepare ak ha, kita tak tahu soalan lembaga peperiksaan saja yang tahu soalan tetapi di sini kita boleh buat analisis ah ha, yang kita keluarkan dulu untuk guru-guru yang mana kertas 2 KBSM ah ha, keluarkan dulu ah ha, lepas itu ah ha, tambah dengan topik-topik baru yang mana kita boleh buat ah ha, baru kita tambah topik-topik pencilan itu ah ha, mungkin nisbah trigon ke mungkin lukisan ke satu dua soalan ah ha, itu yang kita cakap ah, kena analisis duduk bersama-sama panitia. Ah, jangan kerja seorang-seorang. Kerja seorang-seorang penat. Ah, itu untuk guru-guru. Untuk anak pelajar tak apa. Dia hanya tugas untuk menjawab ah, garis lurus. Ah, ini pun pernah ada di kertas kertas dua. Ah, itu cikgu cakap ah, bagi guru-guru sebab dalam ni pun ada guru-guru matematik semua stand bersama-sama bongkarkan di SKP. Okey, kan kalau kita tengok balik yang terkata empat ini ada 10 topik ini majoriti topik ini boleh ditanya dalam kertas 2 Ha, itu saja. Ha, itu kita cakap mungkin lembaga peperiksaan ada pemberatnya tersendiri. Mungkin 70% terkaitan 4 dan 5. 30% tingkatan 1, 2, 3 yang cikgu tunjuk tadi. Ha, itu anak-anak pelajar kalau boleh ha, tengok balik nanti cikgu kamu akan ha, akan ikut kot cakap cikgu akan bawa apa yang cikgu cakap tadi, untuk bagi penekanan khusus untuk kamu dekat kumpulan cumlang yang mana, dekat kumpulan sederhana yang mana itu maksud dia, dia akan gerukkan ini kita cakap mungkin boleh, ada kertas dua, sukatan serakan tekatan satu dua, empat lima peristiwa ini tekatan dua, sekarang ada tekatan empat, memang dulu kertas dua penyakulan logik pun dulu kertas dua operasi set pun sama rangkaian boleh buat kertas dua ah ha, ini semua ada kertas 2 ha, jadi guru-guru insyaallah boleh ha, boleh dia boleh nampak dah ha, macam cikgu cakap pertama tadi bawa keluar dulu ah ha, yang mana yang ada dalam KBSM ha, lepas tu cari topik-topik kewangan lepas tu baru cari topik-topik ha, pencilan apa yang kita boleh buat ah ha, untuk prepare jadi kalau tak boleh 100% sama ha, macam lembaga perbezaan keluarkan nanti pun sekurang-kurangnya 80% untuk kita bantu selebihnya anak pelajar semualah ah ha, kena fahamlah konsep matematik itu ah ha, ini untuk guru-guru prepare sama juga ini boleh tanya kan ah ha, kalau tengok balik matrix apa ha, modelan macam mana? Okey, pemodelan ni untuk pengetahuan cikgu-cikgu, untuk pengetahuan anak pelajar, kita bukan nak mengira. Kita letak di bahagian akhir bab 8. Ini bukan kita nak mengira seperti tajuk-tajuk lain. Kita nak kamu jalani step-step uh, sehingga 6 step itu. Uh, dia lebih kurang, kalau senang cerita macam eksperimen dalam sign lah. Apa nak buat? Andaian apa? apa boleh ubah apa baru kira matematik keluarkan formula kita nak ia lebih kepada project based or problem based bukan kita nak ajar kamu kira kita nak ajar kamu macam mana data itu dikeluarkan sehingga dapat formula tetapi kita hadkan tiga topik saja ha, maksud dia tiga sub topik linear kuadratik dan eksponen model lain model lain model lah Memang pemodelan yang mana boleh bawa keluar formula itu pemodelan lah. Tetapi dalam ini kita ikut di SKP a ha, tiga subtopik itu sahaja. Ha, itu maksud dia. Boleh tak naik dalam SPM? Boleh. Sekiranya ada kekuatan untuk membina. Tetapi bukan dari masalah sebenar. Malah masalah sebenar ini banyak andaian. Ha, tak bolehlah. Kan bila banyak andaian akan melibatkan soalan respon terbuka. Bila respon terbuka melibatkan skema yang banyak ha, Takkan boleh berlaku ha, Mungkin dia boleh cutkan daripada uh, yang ketiga dan keempat ha, Maksud dia proses ketiga dan keempat Cut dekat situ Baca daripada table, bawa keluar formula ha, Boleh juga dibuat ha, Itu sekiranya ada kekuatan dari, daripada pihak yang buat soalan ha, Bagi cikgu macam tu lah. kan? Okey, habis. Ha, ini untuk guru-guru. Ha, cikgu harap clear berkaitan dengan apa itu bidang pembelajaran dari tingkatan satu sehingga tingkatan lima. Dekat mana nak modulakan. Ha, untuk anak pelajar pun dah cikgu tanda dah. Yang mana cikgu tanda tu, buatlah insya Allah akan naik dalam SPM. Semua akan naik sebab skop tingkatan satu hingga tingkatan lima ah ha, maksud dia mungkin dia naik ha, bahagian A mungkin bahagian B mungkin bahagian C mungkin kertas satu ah ha, itu maksud dia tetapi bila kamu tengok Cikgu modul kan kamu akan nampak tak banyak pun sebenarnya scope matematik itu ah ha, tak tak banyak benda yang sama ah ha, macam ni kongruen ah ha, ini tetaplah berani lah topik ini memang topik favorite pun kan sama ada dia nak tanya kalau kalau kita tengok balik dekat kongruen bab lima ini Sebenarnya yang lima dia hanya nak tekankan kongruen ini dah belajar waktu transformasi isometri form 2. Ah Transl translasi, pantulan, putaran itu kongruen. Bila pembesaran ni keserupaan. ini saja dia nak ajar. Gabungan itu gabung tiga-tiga inilah. Ah itu maksud dia lepas tu ada tesilasi mungkin ada dalam kertas satu Ah itu kita cakap metrik ini favorite. Ah insya-Allah akan naik. Ah jadi bila kita tengok macam ni baru guru-guru akan nampak Guru-guru boleh prepare untuk pelajar ha, InsyaAllah Okay ha, Ini kita nak cakap ha, Untuk anak, anak pelajar Bila kita cakap inilah peratusan kebat Dalam peperiksaan. 50% pada tahun 2021 40% pada 2020 ha, Bila kita sebut kebat ini Ramai anak, anak pelajar kata apa soalan susah Sebenarnya konsep yang salah Anak pelajar untuk pengetahuan anak-anak pelajar berapa soalan saja yang panjang? Apa itu kebat? Untuk guru-guru faham juga bila soalan yang melibatkan analisis, yang melibatkan sintesis, yang melibatkan penilaian, yang menilai itu kebatlah. Bukan semestinya soalan panjang yang cukup syarat. Ah ha, bila lima ciri cukup syarat itu kebat lembaga perlesenan betul lah ada juga soalan macam tu. Itu bila kita buka balik kita tengok kertas satu dan kertas dua dekat mana kebat sampai 40% ni? Banyak lah tu. Ah ha, tapi macam saya cakap tadilah kebat yang melibatkan kalau soalan itu aplikasi kebatlah. Ah ha, itu maksud dia. Okey. Ah ha, jadi ah ha, di sini ah ha, cikgu dah nak pergi dekat anak pelajar dengan guru-guru sikit sehari baru kita pi macam mana kita nak jawab apa soalan-soalan dia okey untuk pengetahuan anak pelajar guru-guru ada yang dengar dah taklimat ada yang pergi macam-macam dah -macam, lah okey sebenarnya aa, format baru kita ada tiga bahagian untuk kertas dua bahagian A bahagian B dan bahagian C okey jadi bahagian A dengan bahagian B ini wajib jawab semua 15 soalan. Ah bahagian C jawab satu daripada dua soalan. Okey ini 2 jam 30 minit. Ah dulu 16 soalan. 2 jam 30 minit juga. Sekarang 17 soalan. 2 jam 30 minit juga. Ah tapi kalau kita tengok sama saja pemberat ah dulu dan sekarang. Ah dari segi apa ah, makhan itu. Ah jom kita tengok. Okey ah ini untuk guru-guru ah uh, untuk guru-guru ah -guru, uh, untuk berfikiran lebih jauh lagi paling mudah cikgu nak cakap hari ni uh, untuk anak pelajar pun sama okey kita still sama uh, ini KBSM ini KSSM ah uh, ini uh, format baru uh, ini format lama uh, ini format lama untuk KSSM KBSM still sama soalan subjektif sama ah uh, guru-guru akan prepare soalan-soalan subjektif untuk anak pelajar buat sama. Item kalau tengok ah ini untuk guru-guru faham. Apa itu respon terhad? Apa itu respon struktur Bila cakap respon terhad? Ah, bahagian A. Ah tengoklah balik buku-buku KBSM, soalan-soalan SPM KBSM macam mana penulisan item terhad. Respon terhad tersebut sama juga akan naik dekat bahagian A KSSM. Ah ini untuk guru-guru. Untuk anak pelajar tak payah faham yang tu. Ah dia nak jawab soalan yang nanti. Ah ini untuk guru-guru. Ah -guru. tengok balik dari nombor 1 hingga nombor 11 KBSM. Macam mana ah, soalan respon terhad? Sebab ia sama dalam KSSM respon terhad. Okey, respon struktur. Macam mana respon struktur? Tengok balik struktur bahagian B. Ah respon bersyukur bahagian B ini cikgu tengoklah. Akala nombor 12 ah, KBSM tajuk-tajuk apa? Sebab apa dia panggil struktur ha, Sebab ia menggunakan stimulus yang sama ha, Kalau contoh saya bagi graf fungsi ha, Cari table, lukis berdasarkan table itu Cari nilai berdasarkan Berdasarkan apa? Berdasarkan lukisan ha, graf itu ha, Jadi itulah respon struktur Yang boleh cikgu prepare dalam tajuk KSSM ha, Jadi ha, 10 soalan, respon terhad 40 markah bila 10 soalan respon terhad 40 markah, satu soalan purata dia 4 markah. Ha, boleh tak nak buat selain 4? Ah ha, buatlah 3 hingga 5 markah. Ha, macam mana buat KBSM macam itulah respon terhad soalan dia. Ha, itu kita cakap di sini bila kita tahu kata soalan jenis res respon terhad topik-topik mana yang kita boleh buat soalan yang melibatkan 4 markah. Ha, itu pun guru-guru uh, kena kena faham. Kena catna benda tu lah. Okey, jadi kita tengok pula respon struktur. Uh, bahagian B, lima soalan. Bila kita cakap lima soalan, empat puluh lima markah. satu uh, soalan, sembilan markah purata boleh buat lapan hingga sepuluh markah. Yang penting lima itu empat puluh lima markah. Ha, uh, maksud dia, boleh nak, nak buat lebih? Uh, atas ha, uh, keben, kebergantungan. Ah ha, ini dia tak cakap oh 8 hingga 10 apa. Tapi 45 markah saja. Ah ha, ini format dia. Ah ha, kalau nak buat ah ha, bahagian B 12 markah. Satu soalan. Yang lain kena kecilkan lah Ha itu itu kita cakap tu. Ah ha, dia tak tak ni. Dia cuma cakap wajaran saja. Ha, purata 9 9 markah. Jadi mungkin 9 markah semua. Ah ha, mungkin 8 markah, mungkin 10 markah. Okey dan bahagian C ah, 15 markah. Bahagian A dengan bahagian B ni untuk pengetahuan anak pelajar adalah tajuk-tajuk topikal. Ah, dia tak boleh campur dengan topik lain. Ah, dia topikal lah. Kalau dia tanya pasal set, pasal set saja. Ah, kalau dia tanya pasal ah, berkaitan dengan ah, gabungan transformation, gabungan transformation lah tajuk itu. Ah, itu bahagian A dengan bahagian B ini sebenarnya guru-guru pun dah boleh dah tengok macam mana kita nak buat. Macam mana soalan respon terhad. Macam mana soalan respon struktur. Ha, baru kita tengok bahagian C. Okey, bahagian C ini untuk pengetahuan anak pelajar, ia gabungan topik. Ha, mungkin ada topik tingkatan satu, mungkin ada topik tingkatan lima, ada topik tingkatan empat, dia dah gabungan topik. Ha, ini untuk bahagian, bahagian C ah uh, maksud dia uh, dia gabung topik pun dia bidang dia mesti berbeza. Ah uh, dia tak boleh sama. Okey, Still sama 2 jam 30 minit. Ah uh, ini yang kita cakap ni. Kemahiran-kemahiran inilah yang kebatnya. Kemahiran mengaplikasi, menganalisis, menilai, mencipta, ah uh, yang atas ni soal rutin, pengetahuan dan kefahaman. Ah uh, ini konstruk yang kita akan bina 50% di dalam ah uh, kertas kamu nanti. Ah ha, ini pasal format. Dan lagi satu kita nak tengok aras kesukaran adalah yang baru 40%. Serendah 40%, sederhana 20%, tinggi. Kalkulator semua kalkulator boleh digunakan yang 200 ke bawah. Sebab kalkulator jenis murah ni tidak boleh diprogramkan. Kalkulator yang boleh diprogramkan kebiasaannya 500 dan ke atas. Masuk data boleh lukis graf. Ah, ha, masukkan kereta tak boleh diprogramkan, kamu sendiri kena masuk, kamu kena cari mood kamu kena cari apa. Itu maksud dia tak boleh diprogramkan. Ah, ha, ditanya sama dulu pun sama, sekarang pun sama. Sebab apa dulu-dulu cikgu-cikgu tak risau. Kita satu hingga kita lima. Sebab ada soalan berulang kita dah tahu. Ah, ha, tetapi bila kita naik Aa, format baru ini tiada dah soalan-soalan berkulang Seperti tingkatan 1 hingga tingkatan 5 Tetapi macam saya cakap tadi Cikgu-cikgu boleh buat jangkauan Topik mana yang boleh buat bahagian B Topik mana yang boleh, bu boleh buat bahagian A dan bahagian B Aa, Itu kena duduk bersama-sama untuk analisis Okay Aa, Ada nak tanya berkaitan dengan format baru? Aa, sebelum saya pergi untuk student Guru-guru nak tanya ke? Ada tak? Ah, ha, boleh buka mic tanya. Ha, cikgu minta satu. Ah, ha, boleh buka mic tanya kalau ada masalah. Ada berkaitan format. Tak ada, saya nak pergi dekat pelajar. Boleh faham cikgu-cikgu? Ah, ha, tak ada faham. tanya. Faham. Faham, alhamdulillah. Okey, ha, ini untuk anak-anak pelajar dan guru-guru boleh tengok Contoh-contoh item yang berada di bahagian A Tadi kita dah analisis pintas lalu ha, Ini item-item yang ha, waktu penataran lembaga peperiksaan keluarkan ha, Seperti buku format itu Kan, jadi antara item-item yang saya ambil Contoh matrik, saya nak bagi item matrik Jadi untuk anak pelajar cikgu, bila cikgu nak bawa keluar berkaitan dengan matrik ni, cikgu akan recall balik apa yang kamu akan belajar jadi uh, matrik ni tingkatan berapa uh, mana ada tak pelajar-pelajar yang bersama dengan cikgu ah uh, jawab cikgu tak nak keseorangan matrik tingkatan berapa 5 bab Lima. bab 2 bab 2 okey bila kita cakap kita nak buat metrik ini, dikata lima bab dua kita nak buat sehingga empat markah ia lebih kepada penyelesaian metrik. Ha, dia bermaksud bila kamu belajar asas, ha, dari hasil tambah, hasil tolak, apa semua, last sekali penyelesaian. Ha, itu yang kita akan buat. Kita tak buat satu-satu-satu. Ha, Benda-benda itu mungkin berada dalam kertas, kertas satu. Ha, mungkin juga boleh berada tetapi lebih kepada penyelesaian Jadi aa, Bila kamu tengok matriks ini Bila kita tengok Apa maksud matriks tiada songsangan Kena faham Bila tiada songsangan Penentu dia AD tolak BC equal to aa, Sama dengan kosong Kan? Aa, itu kena faham Macam mana nak bentuk matriks Itu kena faham Apa itu matriks songsang? Kena faham Dan nilai X dan nilai Y macam mana nak tekan kalkulator, macam mana nak cari sampai habis. Ha, itu semua kena kena faham dan kena kuasai. Jadi kita tengok okey, kita tengok satu ah ha, ini. Cikgu kalau student lemah cikgu. Ha, Alhamdulillah, cikgu dengar tadi daripada pengetua cakap ada peningkatan daripada a daripada peratus lulus. Alhamdulillah. Ah ha, Maksud dia dah meningkat dah Ah ha, Untuk lulus matematik ni tak susah pun Boleh buat dua tiga soalan kertas dua Boleh buat kertas satu sepuluh betul lulus lah ha, Tak susah pun janji kena buat ha, Kalau anak pelajar tak buat memang kita tak boleh nilai Ah ha, Ini Kalau student lemah cikgu, cikgu suruh haf Cikgu ajar matrik dalam penyelesaian dia mesti buat tapak matrik dulu. Sebab dalam pemakaian SPM, tertinggal saja kurungan ke apa, tak ada markah. Ha, itu kita cakap tapak metrik ini amat penting. Ha, kena buat tapak metrik. Ha, jadi ha, sebelum ke, ha, ha, masukkan nilai, ha, letak dulu. Buat dulu tapak ini. Ha, buat tapak ni, tapak ni. Ha, ini dalam PDP. Kena settle lah dari sini jadi yang ni Dari sini jadi yang ni Mungkin ada satu step lagi aa, Macam mana nak dapat sini darab ini dapat yang ni ha, Ini dalam PDP kamu kena buat ha, Ini dalam PDP untuk pemahaman konsep metrik itu Penyelesaian kaedah metrik ha, Maksud dia kamu kena buat sehingga dapat jawapan Bila SPM nanti macam mana? SPM nanti kita kira SPM pula Acara jawab aa, teknik menjawab untuk SPM tapi dalam PDP kena ajar sampai habislah kena buat sampai habislah ha, baru kamu faham dekat mana konsep itu ah ha, jadi jom kita tengok soalan okey ini contoh soalan ah ha, untuk guru-guru ha, kalau nak buat bank item ah ha, tengoklah di sini ha, untuk guru-guru bidangnya dia ah ha, bidang ini adalah lima bidang itu ah ha, ini untuk guru ah ha. ha, soalan ini untuk kamu ah ha, kamu baca dulu sekejap cikgu nak tanya okey konteks konteks ini tajuk Uh, construct ni apa dia. Construct inilah GSI. Uh, specific, uh item itu. Uh, pengetahuan ke, kefahaman ke, aplikasi ke. Uh, ni uh, kesukaran. Uh, yang inilah JSU. Uh, aras dia rendah ke, sederhana ke, tinggi. Uh, kalau cikgu-cikgu nak buat bank item untuk sekolah ke, untuk apa. Uh, inilah. Gunalah yang ni. Uh, item ini apa? Simpan satu tempat. Uh, ini untuk guru. Guru. Okey. Ah cikgu nak pergi ah tentang soalan. Okey, bila kita bercakap soalan matrik ini first kamu nak buat apa? Ah cakap cikgu. Ah cepat. Kita keluarkan nak buat apa bila kita baca soalan ni? Keluarkan maklumat. Keluarkan maklumat. Apa maklumat yang kita nak keluarkan? Ha. Harga, pen okay. harga pen dengan buku nota. Okey, harga pen dengan buku nota. Okey, good. Ha, pertama sekali, ha, kita baca-baca, kita kawan kamu kata kita keluarkan maklumat. Ah ha, betul. Pertama sekali sebelum kita kita baca itu kita nak keluar maklumat, kita decide dulu boleh ubah pen dengan buku nota. Ah ha, decide lah tak kisahlah. X equal to pen, Y equal to buku nota buku nota kita decide dulu lepas tu kita tengok ha, baru kita keluarkan persamaan dia enam batang pen dan lima buah buku nota berharga dua puluh empat ringgit macam mana nak tulis Okey, boleh tak kita tulis macam ni enam pen tambah lima BN sama dengan dua puluh empat ok dua pen tambah dua uh, BN sama dengan sembilan ha, pen ni dia tulis P sajalah Okey, pembeli ubah kan. Agak-agak kamu kalau student tulis macam ni, agak-agak dalam SPM sebenar ada markah tak? Tak. Ha, ah, tak ada markah sebab pembeli ubah ni ni. Nampak dua. Pembeli ubah satu saja. Ah, ha, maksud dia, ah ha, kalau dia tulis B saja tak apalah. Ah ha, B, dua-dua B. Ah ha, terimalah sebab kita tak decide tadi X dengan Y. Sini pun tak cakap pasal X dengan Y. Ah ha, contoh dia, ah ha, kamu tulis Ha, kalau tulis panjang pun tak dapat markah untuk keluarkan maklumat itu. Ha, enam batang pen tambah lima buku nota, ha, tak kita tak bagi markah. Ha, maksud dia kita tak bagi markah. Kalau macam ni, ada markah. Ha, ini pemboleh u, pemboleh ubah. Ha, ada markah, ada markah. Ha, decide. Decide ni kita tak decide pun tak apa, apa pun tak apa. Kalau nak decide lagi bagus. Ha, maksud dia kamu faham. Okey, X itu pen. Y itu buku nota. Jadi tukar kat sini. X. X. Yang ni, Y. Ha, sebab kamu decide. Lagi bagus. Bermaksud kamu faham. Ha, dalam SPM, tak kita tak ada pun pemakaian untuk kamu di decide. Ha, contoh, di sini kamu pun dapat 6X tambah 5Y sama dengan 24. 2X, 2Y sama dengan 9. Baru kita letak tapak matrik itu. Ha, uh, kalau cikgu, ini dulu student cikgu kena buat. Ha, uh, jadi, baru kita gantikan, ha, uh, kita masukkan ha, uh, nombor itu di dalam tapak. 6, 5, kan? 2, X, Y, 2, 9. Masuk. Ha, uh, di sini macam mana? Ada cikgu buat akromen lah apa ke? Kita tak mahu tahu. Yang kita nak tahu dalam ni betul. Ha, uh, maksud dia, A, D tolak B, C satu per. Apa itu A? Ni A, B, C, D. A, D tolak B, B, C. Ha, ini. Boleh tak uh, D, A tolak C, B? Sini dua, sini enam. Sini dua, sini lima. Boleh tak? Okay. Boleh. Dalam SPM sebenar kita terima. Tapi kalau boleh ikutlah yang ni. Sebab dia hasil darab dia sama. A darab D. A darab D, B tolak C. ah ha, maksud dia di situ. Ah ha, okay. jadi di sini settle. Lepas tu di sini kita kena faham kawasan ni buat apa? Buat apa kawasan tu? Tukar tempat. Tukar tempat. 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 6 bawah dua atas. Okey, kalau ada juga setengah student lemah negatif, dia tak bawa negatif tak bolehlah bila tukar tempat, beg kamu sekali kena bawa. Ha, dia tinggal juga negatif. Ha itu student student ah ha, dia kena alert benda-benda macam itu. Jadi ni kawasan apa? 5 dengan 2. Simbol. Simbol. Ha, ada juga simbol dia tukar, tempat dia tukar. Ah ha, ini tempat tak tukar. Ah ha, tempat ni tak tu tak tukar. Ah ha, kena alert. Tempat tak tukar. Kalau sini bulat, ah ha, sini kena pak segi, tak boleh sama. Maksud dia kalau sini positif, sini negatif. Sini dengan sini tak boleh sama. Ah ha, itu maksud dia. Jadi, ha, sini negatif lima, negatif dua, sini letak balik. Ada juga student yang kita tak bagi markah sekiranya sini pun ada sama dengan lagi. Sini, sini dia tak letak sama dengan. Sini. Ha, tak boleh lah. Itu yang kita suruh dia buat tapak bagi sama dengan tempat sama dengan lah. Ha, maksud dia selari. Ha, bukan sama dengan merata. Okey, dan akhir sekali, Aini ha, ini yang kita bagi tiga markah jawapan satu-satu. Di bawah ni, di bawah ni sekiranya sini salah. Tak lengkap lagi, tak boleh bagi markah, tak tulis hasil. Ha, kita tengok baris kedua, ada tak? Kalau ada, kita bagi kat bawah. Ha, kalau sampai habis tak ada, sampai habis tak ada, ikutlah. Kadang-kadang kita tak bagi markah, dapat dua markah ni sajalah. Ha, itu kita kata penulisan ini tapak. Ini bila kamu buat tapak, Ah ha, kamu ulat lah. Maksudnya kamu kena isi semua dalam tapak ini. Ah ha, itu yang kita nak kamu uh, alert buat tapak macam cikgu cakap. Maksud tapak itu di sini komplit lah. ah ha, komplit. ah ha, cukup sampai kat sini. Bawah ni tak payah kira tak apa. Ini SPM sebenar. Ha, tetapi ah ha, untuk proses PDP ini untuk pengetahuan kamu, kamu kena kira. Satu per apa, Dua. Tulis balik yang ni. Lepas itu apa? Yang ni darab yang ni. Yang ni darab yang ni ha, Kena belajar ha, Bagi dapat Kita bukan nak jawab periksa saja Kita nak ilmu itu sama ha, Jadi waktu periksa tak apa Sebab kamu bermain dengan masa ha, Waktu periksa kamu bermain dengan masa Kamu kena ada teknik-teknik macam mana Untuk cepatkan ha, Ini kena faham, kena mahir Kalkulator ha, Cikgu kamu pun nak ajar ha, Tolong ajar kawan kamu ha, Contoh metrik Ha, selain itu juga, tajuk lain Mungkin operasi set, tingkatan satu dan tingkatan empat ha, Bila kita cakap operasi set Kan, benda yang sama untuk guru-guru tahu Kan, masih ada lagi dalam silibus Melorekkan set, tingkatan empat Masih ada lagi dalam silibus ha, Macam mana nak lorekkan set? Ha, kena tekankan ha, Itu cikgu, bila cikgu bagi sama apa-apa Cikgu nak pengetahuan asas itu dia tahu ha, Contohnya, macam mana kita nak lorekkan set? Ha, cikgu kamu ajar macam mana? Ha, ah, cakap cikgu. Cikgu kemar ajar macam mana? Hello? oh, ah, cakap sorang-sorang dah. Macam mana cikgu kemar ajar? Kau putus habis dah. Macam mana kita nak lorakkan set? Memburkan dulu. Nomborkan. Macam mana Dahlia? Ah. dengar suara tu Ahim Ah dan. nomborkan Nombotkan Kita nombotkan dulu Lepas lepas kamu tengok kalau dia kata lorekkan Kita nombor semua Kita tak payah fikir apa dulu Nombotkan dulu setiap ruang itu ah, Kemudian kita baru kita lihat kena soalan Soalan tu nak apa? P intersect Q P bersilang dengan Q P tindan Q ah, Atas ah, cikgu kamu ajar apalah Tindan ke bersilang ke ah, Ikutlah intersect ke Ah ha, itu ha, nombor dua. Ha, lepas tu baru kita tengok operasi dia. P. Ah ha, apa itu P? Kena faham satu bulat itu P. Satu dua. Ah ha, bersilang dengan Q. Dua, tiga, empat. Ha, dekat sini ada setengah guru nak bagi student ingat. Yang ni dia buat tanda M. S, A, M, A. Sama. Mana nombor sama kiri dan kanan? Nombor Nombor apa sama? Oh, dua. Nombor yeah. Okey, Dapat jawapan ha, Lorekan nombor 2 Habis, kalau cikgu, cikgu guna tindahan Mana nombor yang boleh tertindahan? Kiri dan kanan Haa, nombor 2 ha, Kita lorekan lah. Okey, kita nak dalam SPM itu kawasan lorekan ha, Kita nak kawasan lorekan Nombor ini perlu padam ke? Tak perlu, kita tak tengok pun ha, Dalam SPM sebenar, kita tak tengok pun Kita ada tak kawasan lorekan itu? Ha, ada. Ada kita bagilah markah. Ha, ada kita bagilah markah. Ha, ini tip sebab apa cikgu bawa keluar. Okey. Sebab ada setengah student bila macam ni pun dia tak faham. Ini P, ini Q. Satu, dua. Bila satu, dua kita kata uh, P. P dia bagi satu saja. No, salah. Bila satu bulat ini ada apa dalam bulat dalam set P ini semua nombor dalam ini kita ambillah. Ha, itu yang kita kena faham. Aa, ada tiga set. Ni satu. Semua nombor dalam ni kena ambil. Semua nombor dalam set ini kena ambil. Semua nombor dalam ini kena ambil. Walaupun nombor itu uh, yang orang lain punya. Aa, tetapi dia berada. Aa, itu maksud dia. Aa, itu maksud kita bawa keluar juga apa yang perlu student faham. Uh, sebab ini berada dalam silibus kamu. Uh, jom kita tengok soalan. Okey, mungkin soalan-soalan melibatkan aa, lukis. Ah, soalan ni dia suruh apa? Lukis dan lorek. Okey, di, sini bina set F dengan keadaan F adalah subset kepada set G. F subset kepada G. Okey, cikgu nak tanya kamu. Bila melibatkan dua set, ada berapa kemungkinan lukisan boleh kita lukis? Tiga. Tiga. Pertama, good. Tanya. Pertama, macam ni. Kedua, bersilang. Ketiga, okey. Satu, dua, tiga. Tak kisahlah. Ada dua set, tiga kemungkinan saja lukisan. Uh, bersilang, tiada bersilangan. Uh, yang macam nombor tiga ni, uh, kita panggil apa? Uh, jadi, F subset G ni nombor berapa? Nombor dua. Oh, yang ni. Satu, dua, 3 Ah ha, F set G ni agak-agak kamu nombor berapa? 3 tiga. Ah ha, nombor T, nombor 3. Jadi bila kamu kata nombor 3, ada dua kemungkinan pula nombor 3. Masuk sini F, sini G ataupun sini G, sini F. Yang mana nombor satu ke nombor dua? Satu. Ha, nombor satu? Ah ha, nombor satu. Ah tanya. Ah ini nombor satu lah. Ah kita lukis. Jadi kalau nak bagi ingat kalau student cikgu, ah cikgu buatlah ayat sikit. Yang ni anak. Ah ni ayah. Ayah mesti melindungi anak. Ah cukup. Maksud dia ah ayah di luar, anak di dalam. Di dalam. Baru maksud dia lindu, lindungi. Ah, macam kawan kamu cakap tadi lah. Itu nak bagi i. Ingat. Settle. Baru satu. Ah, yang kedua dia minta apa? Dia minta lorekan. F union complement of G. Uh, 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 selain G itu. Ha, uh, jadi kita buah. F. Di luar G. Ha, uh, cikgu guna luar. Ha, uh, baca dia luar G. Ha, uh, ini G. Luar dia sah. Satu. Jadi satu dan tiga. Sebab ini semua semua nombor. Ha, uh, ini cara nak bagi ingat saja. Ha, uh, ini tak ada. Ini kamu tulis betul ke apa betul ke kita tak tengok ni? Ha, sebab ini kita nak tengok kawasan dorek kan. Ada tak satu, ada tak tiga. Ada setengah student dia kira sampai habis. Kira-kira-kira dia tak lorek pun. Kosong lah ha, markah dia nak, dia kata lorek. Bila lorek, kena lorek dekat situ lah. Ha, lorek pun kena serah, seragam. Ha, jangan sini kamu lorek macam ni. Ha, contoh, dalam SPM sebenarnya lah. Kan? sini kalau tak juga macam ni tapi kamu persilang pula bila tak seragam dia jadi multiple answer ha, kita tak boleh bagi markah ah ha, maksud dia kalau kena serah, seragam baru dapat full full mark okey dapat empat markah mungkin kemungkinan macam ni ha, daripada tajuk tadi mungkin boleh ditanya ha, isi unsur unsur ini lukis kemudian senaraikan unsur Mungkin juga boleh ditanya. Mungkin boleh dilukis saja. Mungkin boleh kira. Ha, jadi inilah yang kamu kena prepare. Tajuk itu, topik itu yang mana kita boleh buat. Sehingga tiga, empat markah. Ha, apa yang kamu buat, ada, apa yang kamu buat ada markah. Ha, itu kita cakap. Okey, jadi yang di sini kita nak lukis P. Ha, kita kena analisis. Okey, P bersilang tiga lima, tiga lima. Contoh. Okey, jadi macam mana? Macam ni boleh tak? Sini P Sini R Sini 3, sini 5 ha, Kena letak titik ha, Lepas tu letak 1, 7, 9 ha, Contoh Boleh tak nak lukis macam ni? Boleh Ha? Boleh? Boleh Sini R Boleh tak? tak boleh ah ha, ni tak ada apa kat sini nampaklah tak ada apa lukis macam ni tak ada markah ah ha, yang ni adalah sub ah uh, yang kita buat tadi ah ha, subset ah ha, subset kena lukis dalam ah ha, kalau macam ni pun tak apa ah ha, yang ni p baru ada markah pada bersih sikit macam tu ha, Mak maksud dia di sini kalau kamu tengok balik ah ha, kalau kamu tengok balik ah ha, inilah lukisannya Ah ha, ini P. Ah ha, macam ni. Ah ha, baru betul. Ah ha, tak boleh ada di sini. Ah ha, kita tak boleh baca. Ah ha, sebab sini tak ada apa-apa. Ah -apa. ha, kita tak bagi, tak bagi markah lah. Ah ha, lagi pun tak betul. Okey, ha lepas itu dia kata apa? Senaraikan. Ah ha, mungkin yang ni ah ha, tiga markah. Nak isi lagi unsur. Satu, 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 satu betul, mana-mana betul atas pemakahan. Ah, senaraikan pula. Ataupun dia minta bilangan. Ah, ha, bila senaraikan, satu markah lagi. Ah, ha, maksud dia P union A. P union A. Semua P, semua A. Jadi dapat satu, semua itu. Satu, tiga, lima, tujuh, sembilan. Ah, ha, ini yang kita nak kamu faham. Macam mana soalan respon terhad itu. Ah, ha, dekat yang kamu buat, semua ada markah. Yang mana soalan yang boleh buat empat markah? Yang mana soalan ha, 3 hingga 5 markah ha, Kamu buka lah balik buku teks kamu Kamu tengok balik ha, Maksud cikgu tajuk operasi set ini Ini macam ni boleh ditanya Lukis tadi boleh tanya Lorek tadi boleh tanya ha, Cerita pula soalan Lepas tu kira pun boleh ditanya Ini soalan ini pun boleh jadi 9 markah A ini respon terhad B struktur soalan-soalan B1, B2 Aa, 6 markah sini Lukis 3 markah Boleh ditanya Itu yang kita nak kamu kuasai aa, Maksud tajuk-tajuk Kamu dah tahu dah tajuk InsyaAllah tajuk-tajuk yang cikgu ting tadi aa, Kita tengoklah nanti SPM sebenar aa, Sebab cikgu analisis Analisis berkaitan benda-benda tu aa, Bermaksud aa, dekat mana markah yang kita boleh buat aa, Bermaksud soalan-soalan macam mana markah Sehingga 4 markah 3 markah Ha, bermaksud soalan jenis ini soalan jenis apa? Ha, bermaksud di situ insyaAllah kamu pun boleh buat selepas ini. Ha, kamu pun boleh buat sebab melibatkan topikal. Okey, set. Pak Matrah settle. Ha, mungkin juga ini kita cakap tadi tingkatan satu. Bila tingkatan satu sampai kat sini, ha, boleh guna elimination method or substitution method. Ha, boleh guna kaedah metrik. Jadi bila kamu belajar tingkatan lima tadi, buatlah sekali kaedah penghapusan dengan kaedah penggantian buatlah serentak. Ah ha, maksud dia kamu belajar sekali. Jadi kamu taklah teruk sangat. Ah ha, maksud dia Taklah dah nak perlu ingat tapi ah ha, recall balik satu soalan ah ha, dua soalan recall balik atkatan satu ah ha, bila soalan ni buat balik ah ha, sebab ini boleh ditanya. Ah ha, boleh ditanya dalam dalam kertas dua untuk empat markah. Uh, contoh, uh, ini. Ini soalan asas. Uh, dia nak recall balik dari tekanan satu, mungkin dia bagi soalan asas. Uh, mungkin dia bagi soalan kebat pun kemungkinan boleh berlaku. Uh, ini soalan asas sebab ini tekanan satu. Uh, kita kamu guna kaedah apa? Ha, uh, cakap ke jago tengok. Gantian. Pergantian. Okey, ada guna pergantian, ada guna penghapusan. Ah uh, itu tak ada masalah lah. Itu kaedah. Jadi kalau student lemah, dia akan guna kaedah penghapusan. Ha, dia akan hapuskan ha, yang depan ni, dia tak mau tengok lah yang belakang ni. Walaupun sama. Ha, tengok depan saja. Okey, atas 2K, bawah 4K. Tak sama. Nak bagi sama, cikgu kata darab. Bagi darab 2. Ha, ini untuk student belakang. Okey, bila kita darab 2 semua dapat apa? Kita dapat persamaan setara. 4K tolak 6W sama dengan 20. Ah, ha, dah yang ni setara kita buang. Kita tak mau dah, kita tak mau guna. Jadi di sini boleh tak tulis atas ni? Boleh. Tulis bawah macam cikgu tulis? Boleh. Tak ada masalah. Ha, benda yang sama saja. Jadi dia dah sama dia ambil pembaris garis. Jadi bila kita nak hapus, ha, dia memang lah kepala dia, dia nak hapus K. Cara nak ingat dia kalau cikgu ini kita panggil positif part K. Positif lah ah uh, lelaki uh, kalau cikgu cikgu student cikgu yang lemah cikgu suruh ingat lelaki bawah pun tak ada tanda apa-apa positif lelaki lelaki dan lelaki boleh kahwin tak tak boleh tidak, tak boleh boleh tolak ah uh, sama jantina tak boleh kahwin tolak lah. sebab sini ada dua operasi tambah atau tolak kalau tambah uh, mungkin sini perempuan bawah lelaki boleh lah uh, tidak sama jantina Ha, jadi bila dia dapat benda ni ha, Dia tekan saja kalkulator. Tambah satu operasi tolak nombor negatif enam ha, Tekan sama dengan Terus akan dapat jawapan tanpa buat kurungan apa-apa pun ha, Itu maksud dia untuk student lemah ha, Ada juga student pandai ni ha, Tambah satu tolak enam Salah lah mana boleh Nombor tolak nombor dengan nombor Nombor mesti operasi mesti nombor Aa, sini pun banyak kita tengok. Dia dapat negatif 5W. Aa, sepatutnya sini operasi sini. Aa, kena alert benda tu. Jadi dia dapat. Dia dapat berapa? 7W sama dengan 20, negatif ha, 21. Ha, dapat negatif 21. Bila dapat situ, aa, dia pun tekan kegelita dapat jawapan. Ha, ini dalam pemakaian SPM. Untuk kamu, di bawah ini kena buatlah 7W sama dengan negatif 21W negatif 21 bagi 7 dapat negatif 3 Ha, gantikan negatif 3 dalam persamaan Macam mana dapat Ok, oh lah ha, Dapat ha, uh, K sama dengan uh, 2 per 4 Sama dengan 1 per 2 ha, Ini untuk pengiraan untuk proses ilmu ha, Dalam pemakaian macam cikgu cakap tadilah ha, Dalam pemakaian sebenar Sebab kamu bermain dengan masa abang ha, dengan masa dekat sini saja ah ha, kamu tahu dekat mana orang bagi markah ah ha, kamu buatlah ha, kat sini macam mana tekan ke ke letter tapi proses PDP kena buatlah macam mana dapat 0.5 maksud dia 4k ha, tambah yang ni dapat negatif 3 tolak 1 4k sama dengan a uh, 2 ah ha, k sama dengan 2.4 ah ha, 1/2 ah ha, akan dapatlah aini ha, ini proses ilmu kena belajar. Ah ha, dalam pemakaian nanti tak apa. Ah ha, maksud dia ha, kamu belajar ha, dekat sini saja kamu pastikan. Ah ha, wajib betul dekat mana? Dekat sini wajib betul. Ah ha, sini tak betul. Sini tak ada markah walaupun jawapan betul. Ah ha, matematik tengok pada atas ke bawah. Ah ha, itu kita cakap ah ha, sini pun nak buat shortcut ke apa pun kena faham. Kena kuasai. Ha, dekat sini, wajib kenal betul ha, Barulah kita tengok soalan-soalan ini ha, Baru kita pergi soalan-soalan kebat Bila soalan-soalan rutin biasa dah kuasai ha, Ini rutin pun tak kuasai Nak ajar kebat macam mana Betul tak? Okey Di sini, ha, kita nak cakap ha, Cikgu nak tanya kamu ha, Bila melibatkan kehidupan ini Soalan ini berada di buku teks tingkatan 1 ha, Melibatkan STEM, ha, sama lah Ha, contoh. Ha, nanti buka balik buku teks tingkatan satu. Bab lima kalau tak salah cikgu. Okey. Husna mempunyai wang saku melebihi Nora. Jika Husna bagi 20 Nora, wang mereka, saku mereka akan sama. Lalu ni cikgu nak tanya kamu. Paling simple soalan cikgu. Kamu ada 2 ringgit. Kamu bagi duit dekat kawan kamu 2 ringgit. Apa yang berlaku dekat kamu? Apa yang berlaku dekat kawan kamu? Ah, ha, seorang boleh jawab. Duit berkurang, kawan, duit bertambah Yes, good ha, Duit kamu akan berkurang Kawan kamu akan bertambah ha, Itu kehidupan ha, Maksud dia Bila Husna ha, ni tak kisahlah nak guna huruf apa pun Kan, ha, kita guna H dengan N lah Husna ha, bagi 20 duit dia akan kurang 20 Duit kawan dia akan tambah 20 Itu standard ha, Lepas tu yang kedua ha, Kalau Nora pula bagi Husna 22 RM22 apa akan berlaku? Nora akan hilang 22, Husna akan tambah 22. Ini yang akan berlaku. Maka Husna akan bertambah dua kali ganda. Dekat sini dua ke? Dekat sini dua. Dekat H. satu? Ha? Dekat H2. Dekat sini dua. Oh, kat situ dua. Ah, ha, betul ke kat situ dua? dia kata siapa yang bertambah dua kali ganda? Husna akan bertambah dua kali ganda. Kalau kamu kira balik yang ni 2H tambah 44 tambah 66 cikgu rasa no yang bertambah dua kali ganda kalau dua kat sini. Betul tak? Bila H ada nilai. Jadi dua mesti dekat situ. Ha, jom kita tengok. Betul tak? Ha, dua kat mana? Jadi di sini kalau kamu tengok balik aa, dua kali ganda itu akan berada dekat dekat Nora. Ah itu maksud dia. Ah wang saku Sena akan bertambah dua kali dua kali ganda daripada wang saku Nora. Bukan dua bukan berada di sini. Ah kalau sini Nora yang akan bertambah dua kali ganda. Ah itu mak maksud dia. Jadi di sini bila kamu dapat persamaan ini Barulah kita tengok tadi Kamu nak buat kaedah metrik ke? Kamu nak buat kaedah penghapusan ke? Kamu nak buat kaedah pergantian ke? Kamu kuasailah sekurang-kurangnya dua kaedah Satu metrik Satu lagi penghapusan atau penggantian Sekurang-kurangnya dua Maksudnya kamu belajar sekali ha, Kalau kaedah metrik macam mana? Maksudnya mesti pemulih ubah sini Nombor sini Apa ha, ubah nombor baru boleh buat kaedah metrik dengan kaedah penghapusan. Ha, itu kita cakap dari sini kena ubah. Jadi H tolak N sama dengan 40. Ha, baru betul yang cikgu cakap ni. Ha, itu kita cakap di sini ha, walaupun ni kamu kena kuasai kaedah itu macam mana kaedah itu terjadi. Ha, itu pun kena kena tahu. Ha, bila berjaya bawa keluar persamaan, ha, kita nak buat kaedah apa? Ha, mungkin ada nak buat kaedah Penghapusan Penggantian ha, Ini penggantian lah ha, Bina persamaan ketiga ha, Dekat mana markah ha, Dekat mana-mana bawa keluar ini Kita bagi satu markah Persamaan ketiga Satu markah ha, Bila kita settle dekat nak habis Satu markah Jawapan Akhir satu-satu Habis Sama juga tadi Kalau kamu buat kaedah aa, Apa? Penggantian Kalau kamu buat kaedah aa, Satu lagi apa? Uh, elimination method itu kaedah penghapusan benda yang samalah dia still empat still empat markah ah uh, itu kita cakap kamu kena kuat, kuasai dekat mana kita nak letak tu kita bukan boleh letak markah ikut suka uh, ada markah kaedah ada markah nilai ah uh, itu untuk guru-guru pun uh, kena cakna juga benda-benda macam tu okey ada soalan nak tanya jadi tajuk ni cikgu rumuskan belajar bersama tekatan lima tajuk matrix. Ha, buat satu matrix, satu penghapusan atau penggantian. Jadi kamu tak perlu dah melalui tingkatan satu itu. Ha, kalau guru-guru nak -guru ambil soalan tingkatan satu, ambil. Buat kaedah matrix, buat kaedah penghapusan atau penggantian. Ha, masuk prepare dua-dua. Ha, kita takut naik kat mana-mana kan. Haa. Ha, selain itu juga persamaan kuadratik mungkin boleh naik juga. mungkin tahun ini tak ada. Ha, ikutlah sebab kita tak tahu soalan. Tetapi soalan macam ni boleh berada di dalam kertas kertas 2 ini kalau kamu tengok balik yang lama. Ha, ini tekatan dua. Tekatan dua sampai dekat pemfaktoran saja. Ha, bila naik tekatan empat sampai habislah penyelesaian. ini penyelesaian persamaan kuadratik. Ha, ah, prepare lah sebab ia pernah berada dalam kertas dua. Ha, ah, maksud dia di sini, kita tengok, ha, ah, ini asas. Cikgu nak buat kebat ke, tak kebat ke, kena faham dulu asas. Ha, ah, okay, kita nak buat apa yang ni? Ha, ah, boleh cakap cikgu? Dapat 2. Okay, dapat apa? Ha, ah, selesaikan untuk cikgu. 6 kurang x, x. x. 6 tolak 4x. Okay, good. Ha, uh, kita tak kisah kamu nak buat uh, buat kotak ke? Kamu nak salam satu-satu ke? Yang penting kita nak ada, -ada 6 tolak 4x. Ha, uh, itu dalam matematik. Ha, uh, kamu buatlah macam mana pun. Ha, uh, 2 darab 3 sama dengan 6 satu-satu ni. 2 darab negatif 2x sama dengan negatif 4x. Ambil yang ni. Tolak yang ni yang lemah buat satu-satu. Kita tak mau ambil tahu. Kita nak ada tak 6 tolak 4x ni ha, ah, Penyelesaian dia Okey jadi di sini Bila dapat tu kita buat apa yang kedua ha, ah, Semua samalah Kita buat apa Pindah <laughs> kita pindah. Okey, pindah saja. Tak ada apa maklumat lain. General form. Okey, general form. Kita pindah. Okey, x kuasa 5x tolak 4x tambah 6. Kosong. Okey, betul cikgu pindah? Salah. Ha, tadi Senang. kamu kata, tadi, tadi kamu kata pindah. Ha, Senang. itu Senang. kita cakap bila nak terang dekat kawan pun kena clear. Ha, inilah kawan kamu akan buat pindah. Kamu tak cakap apa pun, ha, nanti tempat dia pindah lah. Ha? Sebab kamu cakap pindah saja. Ha, maksud dia dalam matematik ni nak explain sesuatu mesti sharp dan tepat. Ha, maksud dia itu. Ha, ini untuk kamu dan kawan kamu. Ah ha, maksud dia, uh, explain, kena, kena tepat. Pindah bersama dengan kalau negatif jadi positif selepas itu ah Itu maksud sebenarnya kita pindah itu dah masuk second step dah. Sebenarnya kita nak, bila kita nak sini sifat, macam mana kita nak jadi benda ini sifat? Macam mana kita nak jadi benda itu sifat? Maksud oh, dia, Maksud dia kita tolak lah 6 tolak 6 Negatif 4 tambah 4 Sifarlah. Ini yang kamu cakap Pindah ni. Kita seimbang Kiri dan ke kanan Maksud dia di sini kalau kamu belajar dulu Kita akan seimbangkan x kuasa 2 Tolak 5x Tambah 4x Tolak 6 Sini kita seimbang lah 6 tolak 4x. Nak hilang ni Tambah 4x Ni tolak 6. Maksud sini sifat. Tapi sini yang mana? Sini dah berada di situ. Ah ha, ini konsep lah. Ha, bila pindah itu dah melalui konsep yang kamu faham dah. Habis itu cikgu kamu cakap pindah. Kamu dah faham konsep nak samakan sifat ini. Sebab apa ha, nak jadi sifat? Ah ha, sebab inilah yang merah ni. Kita seimbang kiri dan kanan. Okey jadi macam tu. Kita dapat. Lepas tu kita selesaikan lah macam biasa. Ah gunakan kereta lah apa. Ha, gunalah sebab boleh guna dan beli. Uh, walaupun dulu sekolah uh, tingkatan 2, ah sama ini yang ni darab ini dapat sini, yang ni darab sini sini, ah uh, yang ni jadi ini operasi ikut tu uh, dapat sini sini sini. Uh, sinilah pemfakturan yang berada di sini. Uh, itu waktu tingkatan tingkatan 2. Kan? Uh, tapi bila naik tingkatan 5, uh, tingkatan 4 kamu dah kuasai dah. Uh, kita anggap kamu dah kuasai dah, kamu boleh guna bantuan. Ha, bantuan dia kalkulator lah. Ha, kamu belajarlah kalkulator bagi pandai dapat empat markah Ah ha, ini pernah berada. Jadi kita kena prepare lah. Ah ha, kalau tak naik soalan macam ni mungkin dia naik soalan kebat. Ah ha, contoh macam ni. Pertama sekali agak-agak bila soalan macam ni apa yang kamu nak buat? Ah ha, kalau kamu rasa nak buat apa? Ah, ha, nak buat apa? Buat semak rumah. Nak buat apa? Keluarkan maklumat. Iyalah keluarkan maklumat apa? Maklumat kamu nak keluar. Ha, nah, keluarkan maklumat kat cikgu tengok. Ukuran panjang, bilik bentuk segi empat-empat. Okay. Then? Ah. So, panjang dia tiga meter. Ah, okay. Lalu, ukuran okey. Okay. Nah, itu maklumat. Sepatutnya sebelum kamu keluar maklumat itu, kamu kena guna mental diagram kamu. Dia tak dia tak ada lukisan lagi. Macam mana bentuk lukis, bentuk bilik itu? Segi empat tempat, lukis dulu. Ha, bukan lukis bilik cantik-cantik. Segi empat tempat. Okey, sekarang yang second step. Dia nak cari apa sebenarnya? Nak cari lebar. Lebar ni kita tak tahu. Bila tak tahu X lah. Ha, kita letak X. Kita nak cari. Lepas itu baru kita tengok maklumat kat atas ni ukuran panjang sebuah bilik. Tiga meter lebih lebar. Ha, dalam kepala kita ada tiga kemungkinan lah. Adakah X kosa tiga? Adakah tiga X? Adakah X tambah tiga? Tiga meter lebih lebar. Yang mana? X tambah tiga. X tambah tiga panjang. Settle satu. Habis maklumat merah. Lepas tu baru kita boleh bawa keluar maklumat hijau pula. Enam meter diletakkan di atas lantai. Kapet. Enam meter square. Ada berapa lagi ruang kosong? Ada berapa lagi ruang kosong? Ha, baca soalan ni. Mok. 12. Dua Ye. kali ganda. Ada dua kali lagi ruang kosong. 6 6. 6. Jadi luas dia berapa? Luas 18. dia berapa? 18. Apa formula luas? Panjang nak lebar. Panjang, Panjang lebar. nak lebar. Okey, settle. Habislah. Ini yang kita cakap kebat ke tak kebat ini saja kamu nak bawa keluar yang lain semua asas pastikan kuasai asas baru tengok kebat sama juga matematik tambahan ke apa atas ni saja eh, admit bawah ni mat moden lah tu pun ramai uh, ah, mat A mat A plus matematik tambahan gagal uh, ah, cikgu pun tak tak faham matematik tambahan dua baris kat atas ni saja uh, ah, contoh yang lain semua penyelesaian meta, matematik di bawah Ha, itu kita cakap Kamu kena kuasai konsep asas dulu Baru kita pergi yang atas tu ha, Itu maksud Maksud cikgu Okey mungkin juga boleh ditanya sehingga 9 markah Contoh lah macam ni Boleh ditanya sehingga 9 markah Menggunakan stimulus yang sama Respon Sertut ha, Tanya JK, paksi simetri apa Boleh ditanya sehingga 9 9 markah Okey, kalau koordinat J macam mana nak cari? Ah, macam mana nak cari koordinat J dengan koordinat C? Macam mana cari nak cari sini? X. Ah, jadi di dekat J dengan K ni X dia ada nilai. Y ada nilai tak? Lah? Tak. Y sifar. jadi kita tak faham Fx ni adalah Y. Y sama dengan X kosa 2 tolak 2X tolak 15. Jadi Y ni kosong. Jadi kita akan dah dapatlah yang ni pun buah dia ko kosong. Kita akan dapat, kita faktorkan kalau kita tengok sini pun yang ni tiga dengan lima lah. Ah, ha, yang ni mungkin negatif tiga, yang ni li 5 lima. Ha, kamu buatlah, kamu tekanlah kalkulator. Ke kan? Ha, kamu akan dapat koordinat. Sini mungkin negatif tiga sifat, sini lima sifat. Inilah koord, koordinat. Kemudian ditanya paksi simetri. Ah, ha, apa formula paksi simetri? Apa formula paksi simetri? X sama dengan apa? Nak cari tengah-tengah ni? -tengah, eh? Oh, Y2 tolak Y1. <laughs> Y2 tolak Y1 itu formula paksi simetri ke? Ha. Paksi simetri sama dengan apa? Negatif B per 2A. B dia... Uh, 2 per 2 per 1 satu. Kalau sini tengok lima tiga kalau lima, lima, lima tolak tiga per dua sama dengan satu. Benda yang sama. Kita ambil yang ni, kita ambil yang ni saja. Ha, itu, Ah ha, tengok balik lah. Ha, tengok balik. Ha, kemungkinan ada, kemungkinan tak ada. Dalam SPM sebab kita hanya buat ramalan. Kan? T tetapi boleh ditanya. Boleh ditanya. Ha, itu kita cakap Benda-benda mana yang kita boleh prepare Sehingga untuk guru-guru prepare Sehingga 9 markah Topik-topik ha, mana? Ha, topik ni dekat sini 4 markah ha, Dekat sini boleh 9 markah ha, Untuk anak-anak pelajar ha, InsyaAllah kamu jangan risau Cikgu-cikgu kamu insyaAllah akan prepare nanti Soalan-soalan untuk kamu jawab Ha, selain itu juga cikgu cakap mungkin 30% akan berada waktu tingkatan 1, 2, 3. 70% berada tingkatan 4. Ha, ini tajuk favorite. Ha, tingkatan 2. Pepejar geometri dan isi padu. Ha, macam mana nak jawab pepejar geometri? Ha, pastikan ha, tulis formula dulu. Ha, kita nak recall balik kat kamu. Ha, tingkatan 2. Formula tak payah hafal. Ada di muka surat 2 atau 3. Muka surat 2 ada, 3 ada. Ha, ini formula dulu. Ha, letak formula apa semua ha, letak mengurangkan kesilapan lapan kat mana apa letak dulu baru substitute dalam formula itu ha, baru cari jawab cari jawapan untuk empat maka ha, sama juga soalan-soalan ini kita tengok balik pepijal ha, soalan-soalan yang melibatkan tanpa lukisan ha, bawa keluar maklumat kena lah silinder tulis dulu formula first apa? Pi J square T. Ha. Lepas tu bawa keluar je jari, jari dia berapa. Ah ha, Tinggi dia berapa. Bawa keluar maklumat. Untuk mengurangkan kesilapan. Ah ha, Kamu kena faham. Macam mana formula silinder ini terlibat. Apa maksud pi J square? Pi uh, R square. Pi R square ni apa Formula untuk apa? Luas bulatan. Luas bulatan. Jadi silinder ini bulat luas tapak kali tinggi lah. Ha, ni. Ni lah. Eh, yang ni lah. Pi R square. Ni tinggi. Yang duduk dapat. Kita takut dia tak bagi yang ni. Dia tak bagi je jari. Dia kata luas tapak bagi silinder ialah berapa? Ha, tak boleh. Takut tak boleh lewat pula. Ha, itu kita kata kena alert benda-benda macam tu. Ha, macam mana? Sebab apa formula ini? Sebab apa? Ha, itu pun kena kena alert. Okay. Jadi kertas satu antara-antara yang cikgu bagi kamu view untuk kamu study balik banyak lagi dari awal tadi cikgu bagi. Cikgu tak bolehlah bagi semua. Kan? Ha, sebab kita hanya dua masa. Ha, cikgu nak cover dari tekanan satu sampai tekanan lima. Ha, tak sempat. ini ha, cikgu bagi view bagi kamu nampak macam mana nak jawab. Ha, maksud dia macam mana nak jawab. Dalam matematik ini kena ada sistem baru Ke ha, uh, kesilapan yang kamu nak buat tu kurang. Ha, contoh Ni cikgu duduk bagi tajuk lama Macam mana tajuk baru? Ada juga ha, Rangkaian dalam teori krap ha, Mungkin dia suruh buat tiga sub-graf ha, Ini lembaga bagi Kemungkinan ha, Tetapi cikgu rasa soalan sub-graf ni dia tak bagilah ha, Sub-graf ni kan Dia tak bagi Sebab apa? Apa yang kamu faham tentang sub-graf? Ha, boleh ambil dulu? Apa itu sub-graf? Cepat. Lukis tiga sablah. Ha, ah ini kata lima, bab lima. Okey. Untuk yang sama. Sab ha? Ini semua ni dikira sabgraf tak? Kalau lukis, kalau kamu lukis semua ni. Tak. Tak. Lukis semua pun dikira subgraph. Maksud di sini banyaklah jawapannya, Banyak jawapan student tak tahu pun dia lukis balik. Subgraf lah. Ha, ataupun dia lukis bulat, dia garis, dia tulis A, dia tulis empat. Ni pun subgraf lah. Ha, lepas tu dia sambung lagi satu. Yang ni sambung F, dia garis tiga. Ini subgraf lah. Ha, itu kita banyak subgraf ni. Ha, dia tak kemungkinan tidak akan tidak akan naiklah dalam SPM ni. Ha, sebab dia akan jadi banyak jawapan. Okey, selain itu juga mungkin dia boleh tanya kamu pokok apa itu pokok Kemungkinan juga mungkin dia boleh Tanya jarak minimum Untuk tiga markah Perbandingan untuk empat markah Kemungkinan-kemungkinan Dia suruh lukis Mungkin dia kata lukis uh, graf mudah Graf mudah Lukis graf mudah Dia bagi untuk tiga markah Empat markah jadi kamu prepare lah. Yang mana boleh dibuat Ah ha, ini boleh ditanya sehingga empat. Empat markah boleh ditanya. InsyaAllah kalau ada, adalah. Ah ha, InsyaAllah kalau ada, adalah dalam ah ha, dalam soalan nanti. Ah ha, cuma ah ha, tajuk-tajuk ini prepare. Cikgu cakap 70% tajuk terkata empat dan terkata lima. Ha, 70 ke, 80 ke, kan? ah ha, 60 ke, ha, dia mesti sebab tadi dari analisis cikgu dari terkata satu sampai tengok. Terkata satu yang terkata empat ada belajar. Terkata dua, terkata empat, terkata lima ada belajar. Ha, bermaksud benda-benda itu mesti ha, bagi cikgu kemungkinan besar lah cikgu berani jamin lah. Ha, nanti cek tengok. Kata empat dan lima. Ha, kita tengok nanti macam mana. Ha, ha, bila bila ha, bulan tiga, bulan empat nanti. Ha, kita tahu macam mana. Okey, kita nak tengok item bahagian B. Ha, item bahagian B, respon sebetul. Ha, cik, kalau cikgu cakap plan dan elevation. Aa, mungkin boleh naik aa, Plan dan dongatkan Mungkin boleh naik satu-satu Mungkin boleh naik aa, 45 darjah aa, Kita tengok aa, macam mana aa, Tapi aa, naik yang mana pun Semua ini berada dalam sukatan kamu Tiga-tiga Berada dalam sukatan Sukatan kamu aa, lah ni kita nak tengok dulu Dia kata sonsang sisi tidak diterima aa, Untuk pengetahuan kamu macam mana Yang kita cakap sonsang sisi Ah ha, ini kita kena faham. Kalau student tulis, student lukis, maksud dia kosong markah Ah ha, bagi student faham yang mana sonsang sisi. Maksud dia bila kamu tengok kod ni kamu akan dapat nampak yang ni. Inilah. Ah ha, inilah lukisannya. Boleh tak kita nak lukis A? Boleh tak? Tak. Bila tak. Boleh tak kita nak lukis B? Tak. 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 Ha, itu maksud dia kamu tak faham lah. Ah, ha, sonsang sisi itu macam mana? Okey macam ni cikgu nak tunjuk ha, Yang mana boleh lukis A, B, C, D ini ha, Maksud dia hmm. ha, Kamu buat jari kamu macam ni L ni macam cikgu tunjuk Depan kamu Kamu rotate Maksudnya kamu pusing sehingga 360. Ada tak bentuk A? Ha, ni. Ada tak? Ada Ada? Ada boleh lukis? Tak mau lukis macam ni Boleh lukis macam ni Ada tak B? Ada Ha, ada. Ha, ada boleh lukis. Tak mau lukis macam ni. Lukis B. C. Ada. Ada. D. Ada. Ada. Ha, inilah songsang sisi. Songsang sisi ni reflect. Lukis macam ni kosong mata. Ha, itu untuk pemahaman kamu. Yang ada kaki lah. Yang ada kaki ni. Ha, Satgi yang ni pula kamu tanya ada songsang sisi tak? Lah. Ha, tak ada lah. Pusing kot mana pun sama. Ha, yang ada lebih lebihan ni. Ah ha, itu maksud dia. Okey, settle. Maksud dia jangan lukis macam ni. Ah ha, jangan lukis reflect terbalik. Maksud dia kebiasaan dia student tangan kiri. Ah ha, yang akan lukis terbalik itu. Student tangan kanan yang menggunakan tangan kanan insyaAllah ha, akan lukis betul. Ah ha, student tangan kiri lah. Ha, anak cikgu pun sama. Ah ha, huruf lima dia kadang-kadang macam ni, kadang-kadang ah -kadang, ha, macam ni. Ah ha, cikgu pun dah ni dah. Kadang-kadang ha, lah. Tengok kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey. Ah uh, yang umur 5 tahun tu. Okey. Okey, jadi di sini kita prepare dekat kamu. Ha, uh, kita prepare dekat kamu satu-satu uh, dulu sebab dalam silibus ada lukis satu-satu ha, uh, silibus kegiatan tiga uh, ini perempuan ha, uh, kita cakap lah uh, student perempuan bila lukisan ini kadang-kadang dia fikir terlalu banyak Ah uh, dia tak fokus jadi untuk kita fokus bila kata act bukan kita lukis yang ni semua ni lah eh. Tengok dari sini. Ha, takkan dia nak tulis. Dia nak uh, uh, lembaga perperiksaan nak lukis besar-besar nak panah macam tu. Ha, uh, eh. Uh, dia lukis kecil lah. Maksud dia kamu mungkin nak faham lah pandangan daripada eh. Uh, jadi uh, kita warnakan dulu. Situ. Uh, situ kita warna. Sebab kita sebab apa kita warna? Kita nak kamu fokus. Okey dua ni saja aku nampak. Jadi kita tolak. Ah ha, maksudnya ah ha, cikgu kamu kata tolak sampai dinding. Ah ha, depan tolak pergi belakang, atas tolak ke bawah. Ah ha, itu tolak dia maksudnya, inilah tolak ni. Ah ha, ni. Ah ha, bergerak tu. Ha, jadi apa sini ada titik. Titik ni akan pergi titik ni. Jadi ah ha, kamu akan dapat dua huruf nanti Ah ha, lukis balik, Ah ha, lukis mesti tegak macam tu. Jadi di sini belajarlah M stroke L, sini titik apa? H dengan E kat sini tak ada apa H through E Sini D through A ha, Ini buatlah Adalah ha, SPM sebenarnya kita tak tengok pun yang ni Tetapi proses PDP berlaku kena tulis ha, Bagi kamu pa, faham Mana titik yang bergerak ha, Unjuran yang bergerak itu ha, Ini yang kamu kena faham ha, Sama juga macam ni pandangan plan Ada berapa kamu nampak lukisan Plan kamu nak warna berapa? Right. Dua Dua ah, Haa ni masalah dua macam mana nampak dua ni Ada berapa? Kalau plan oh. tiga. tiga Tiga Ah, kita tengok betul tak laki kata tiga ada kata dua Ah, satu Dua Tiga Jadi bila kita Plan dari atas sampai bawah Ha, bila lukis balik, ada empat. Atas ni kecil, bawah besar. Ha, tulislah huruf dia. Ha, maksud dia. Kita tengok Y pula. Ha, mungkin situ. Situ satu. Ha, bila tolak, akan hilang garis putus-putus. Apa maksud garis putus-putus? Garis terselindung. Ah ha, itu maksud dia. Sama juga yang lembaga bagi yang ni. Ha, mungkin boleh buat satu-satu. Tiga, empat, tiga. Untuk sepuluh markah. Ha, dia bagi waktu penataan hari itu. Mungkin boleh jadi. Ha, maksud dia plan. Ada berapa plan? Ada berapa? Satu, dua. Jadi bila kita tekan, ada tiga. Lukislah. Dapat tiga markah. Lukis bagi elok. Guna pembaris apa semua. Ha, sini, empat markah. Sini, pandangan Y. Tarik main depan. Jadi lukis balik. Jadi tiga markah boleh sepuluh markah. Tetapi kamu kena ingat ini lukisan satu-satu. Mungkin boleh berada di bahagian A. Dia nak empat markah saja. Dia lukis plan ni, dia lukis. Empat markah. Dapat 4 markah. Ha, mungkin boleh berada di bahagian B. Lapan hingga sepuluh markah. Ha, itu kita kata kemungkinan-kemungkinan boleh berada di mana. Ha, kemungkinan besar juga kalau dia kata ini format lama tak maulah nanti cikgu-cikgu kata apa yang baru tak ada specialnya. Ha, contoh. Ha, bila format baru ha, mungkin juga boleh dalam 45 darjah sebab ini ada dalam syllabus. Ha, jadi prepare lah soalan-soalan ha, jenis ni juga. Ha, 45 darjah. Ha, sukuan. Ini lukis plan juga kan depan. Mungkin dia bagi plan lukis dua ini untuk 9 markah. Ha, mungkin dia bagi depan lukis plan dengan dia orang untuk sembilan markah. Ini kita kata pre preparation. Ha, itu kita cakap soalan mat ni tak susah mana pun. Ha, macam mana nak buat sehingga sembilan markah. Ha, contoh. Okey cikgu sebab kalau lembaga perperiksaan dia mungkin dah bagi tapak dah. Kamu tak ada tapak lagi nak lukis unjuran Autografik ni. Macam mana nak buat. Ha, pertama sekali ambil kertas A4, lipat dua. Lipat kiri, lipat kanan ada ha, jadi empat bahagian macam tulah. Ha, ambil pembaris 1 cm ukur kiri, 1 cm ukur kanan. Atas bawah pun 1 cm. Jadi bila jadi segi empat ini, ah ha, segi empat apa tu? Kita potong memang 45 darjah lah. Ah ha, dekat situ. Bila sukuan pertama, ha, dia mungkin berada di sukuan keempat. 45 darjah. Mungkin berada di sukuan ketiga. Ha, ah dalam buku teks kamu, ha, sukuan pertama ada Keempat ada, ketiga ada. Sukan kedua tak pernah ada. Lukis kat mana? Kita akan lukis atas garis ni. Ha, kita akan lukis atas garis ni. Ha, maksud dia kita akan lukis di situ. Jadi ha, mungkin dia bagi ha, plan. Ha, ni plan. Ha, bila 45 darjah sini, plan di sini. Ha, plan kawasan ni. Ha, ini plan. Bila 45 darjah di sini, plan kawasan ni. Depan sini, sisi sini. Ha, itu pun kena alert. Ha, kena tengok juga. Okey, bila plan, ha, situ kita nampak ada dua bahagian. Ha, kalau perasaan, ada ukuran lah. Ini cikgu nak tunjuk sahaja. Lepas lukis plan ini, depan pada plan ini mesti pandangan hadapan. Ha, jadi nak lukis pandangan hadapan mesti kena buat garis binaan dulu. Ha, jangan padam ni. Garis binaan ni cikgu buat warna putih. Ha, satu cikgu tarik pada sini. Ha, ni. Ha, tapi garis ha, halus. Ha, satu, satu. Ha, itu garis binaan. Baru kita lukis. Ha, itu depan. Panjang ni, sini, sini, naik situ. Akan dapat macam tu lah Nampak? Akan dapat Habis Dapat lah Untuk plan Lepas tu kita buat garis halus pula Untuk sisi Untuk sisi ah Mesti dari sini Melalui 45 Sini melalui situ Jadi kita tarik Situ sampai bawah panjang Tengah itu pun sampai bawah ah, Ada ni Situ ah Mana? Sisi ada dua Okey, dua itu Okay settle Ini yang kita cakap Tolong prepare Tolong buat Kita takut tahun ini Mungkin ini 9 markah ha, Mungkin Kan Maksud dia boleh jadi ha, Kalau ha, kalau tak naik macam ni Mungkin naik satu-satu Macam tadi ha, Buatlah ha, Prepare lah modul-modul jenis macam ni Dua-dua ada Senang ha, Kita pun tak payah risau ha, Kalau naik yang mana pun Budak boleh buat ha, InsyaAllah macam kamu lah Ah buat yang ni, buat satu-satu. Ha, ah, InsyaAllah boleh, boleh buat. Ha, ah, okay. Ah, macam ni cikgu bagi ha, ah, depan. Ha, ah, kamu lukis lah yang ni. Ha, ah, contoh cikgu prepare dah Ha, ah, ni 45 buat balik elok-elok. Bagi betul 45 dekat mana. Sebab kita nak lukis kawasan ni, kita nak lukis kawasan-kawasan yang kita nak lukis. Nah, ha, ah, Okay. Itu contoh. Ha, ah, kemungkinan juga boleh naik tentang uh, kita sama linear dalam dua pun boleh ubah. Ha, kita sama linear dalam dua pun boleh ubah pun boleh naik. Aa, contoh, cukup sembilan markah. Soalan-soalan macam -soalan ni. Kamu prepare lah. Bila kamu belajar kita sama linear dalam dua pun boleh ubah, dan kamu dah belajar apa? Persamaan linear satu, kita samaan satu, lagi satu, garis lurus. Sebab kamu nak lukis pantau boleh kamu tetap kena belajar garis lurus tingkatan tiga ah ha, itu kita cakap sepatutnya kamu dah prepare dah ah ha, guru kamu pun nampak lah okey ini 9 markah ah ha, dekat sini dekat sini dekat mana ah ha, prepare satu-satu ah -satu. ha, contoh yang ni kita buat kita bentuk persamaan ah ha, sama macam persamaan linear tadi cuma ini beza dia kita kita samaan ah ha, beza persamaan linear sama dengan Ah ha, kamu dah belajar serentak sebenarnya. Cuma kamu fahamlah keyword keyword apa maksud selebih lebihnya apa maksud sekurang-kurangnya. Ah ha, kamu kena kena faham keyword tersebut. Ah ha, maksud dia di situ kita lukis ah ha, bila macam mana nak bentuk garis lurus mesti y mx c. Ah ha, maksud dia ah ha, untuk lorekkan nanti mesti guna ini. Kalau kecil lorek di bawah. Aa, kalau besar lorak di atas aa, Ataupun kanan aa, Mesti bermain dengan Dengan benda-benda ini aa, Itu kita cakap bila kamu belajar ini Kamu akan belajar semua aa, Kawasan lorekan mana Okey satu-satu Mungkin dekat lukisan ini 4 markah aa, Dekat cari nilai itu satu-satu Bagi justifikasi Tadi yang aa, C2 Satu markah, 9 markah Hari ini kita cakap soalan-soalan ini kamu prepare. Ah ha, untuk kamu SPM nanti. Ah ha, Cikgu-cikgu kamu pun insya Allah akan akan prepare balik. Ha, dia tak payah soalan-soalan canggih. -soalan Yang penting dia boleh buat empat ha, step ni. Ah ha, pertama cari persamaan. Kedua lukis. Ketiga cari kawasan lorekkan. Keempat baca nilai daripada jadual. Ah ha, ini pun sama macam graf fungsi, graf linear. Ah ha, melibatkan dua garis. Ha, cuma dia ketat samaan ha, Itu kita cakap tu Bermaksud kamu dah combine Graf uh, Garis pun belajar Ketat samaan belajar Garis lurus pun belajar ha, Maksud dia tiga sekali Belajar ini ha, Boleh Elaborate lagi ha, Apa ini YMX tambah C YMX tambah C ha, Kecurunan berapa Sebab apa potong pintasan ha, Itu kita belajar sekali ha, Cikgu harap okeylah. lah ha, Last sekali mungkin yang ni ha, Cikgu tunjuk ini lima. boleh ditanya. Ah ha, ini pun sama. Dulu pun belajar. Dulu pun be belajar kongruen pembesaran gabungan transformasi. Ah ha, dari uh, KBSM pun sama. Cuma bila kita tengok dalam silibus KSSM uh, bab lima ini, uh, sebab apa dia kata ni gabungan penjumlahan RS bermaksud kita baca S dulu diikuti oleh R. Ini bila objek cari imej. Kalau imej cari objek RS lah. Tak ada perubahan lah. Buat R dulu S. Ini ada dalam si silibus kamu. Ah ha, mungkin dari imej cari objek, mungkin dari objek cari imej. Ah ha, yang gabung itu. Ah ha, perkenal dua-dua. Ah -dua. ha, bermaksud ha, kenalkan dua-dua. Okey, dalam tajuk ini juga kalau kamu tengok balik ah ha, dalam tajuk ini juga kamu tak boleh short form, kamu tak boleh ringkaskan, hurai kena betul. Okey, banyak-banyak cikgu nak tanya kamu. Translasi, pantulan, putaran. Okey, ini trans transformasi isometri form 2. Pembesaran form 5. Kamu tengok. Banyak-banyak ni yang mana yang susah? Yang mana yang susah? Translasi susah ke? Tak Itu semua senang? Oh senang lega banyak cikgu kamu. Okay Putar Ha? Putaran Rotation okay. Putaran Okay Rotation Sebab apa susah? Sebab kamu hafal Pertama rotation sebab rotation ini uh, Objek Dia ada tiga peringkat Pusat Image Betul? Aa, yang susah dia Bila diberi objek dengan pusat Nak kena cari image Ataupun aa, diberi objek Diberi image Nak cari pusat Ini yang ramai student rasa susah Sebenarnya Tajuk aa, rotation 90 degree ini aa, 90 darjah lah Kalau dulu-dulu Susah betul Nak cari pusat susah Nak cari image susah Ramai student tak boleh buat aa, Jom kita tengok Okey, pertama sekali cikgu nak perkenalkan kamu konsep asas Jam sahaja Kamu tengok jam Setiap orang pernah tengok jam Okey Objek pukul 12 Ni objek Objek Pusat Tengah-tengah ni pusat Okey, jarum mesti sama panjang sebab dia jari, -jari. Mesti sama panjang Dia nak usik Ha, ni sama panjang lah. walaupun tak sama panjang kan. Okey. Cikgu cakap 90 darjah ikut arah jam. Agak-agak pukul berapa? Ha? 90 darjah ikut arah jam. Pukul berapa? Hello. Cikgu gerak Ah, 90 darjah dari objek ni, ni pusat. Ah, 90 darjah ikut arah jam pukul berapa? Dari pukul 12 ni. 3. 3. Okey, good. Awal arah jam? Ni lah. Ah, 180? Ni lah. Okey, nah. Pandai kamu. Kalau cikgu ubah. Ah, cikgu ubah pula. Pukul 11 objek. Lawan arah jam? Ha, lawan arah jam. Lapan. Pukul berapa? Lapan. Pandai. Seratus uh, 5 buluh? Lima. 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 Okay. Uh, uh, ikut arah jam? Sembilan puluh darjah? Dua. dua. Pukul dua. Okay, good. Sebenarnya kamu pandai sebenarnya. Se ah uh, cikgu ubah lagi. Ah uh, pukul 7. 180 Kuih lambat satu. satu Satu Okay good Sebenarnya inilah yang asas Konsep asas Yang kamu kena tahu uh, Inilah konsep asas yang kamu kena Kena tahu Okay cikgu bagi lagi satu soalan Okay objek Pukul dua belas putaran 60 darjah lawan arah jam. Pukul berapa? 10. Pukul 10. Di mana di sini satu-satu ini 30 darjah. Ini yang kamu kena tahu. Satu-satu ini 30 darjah. Ah Ini yang kita tahu bukan kita nak hafal. Ha, kalau cikgu cakap a uh, putaran 45 darjah. Uh, ah ikut arah jam. Agak-agak kamu pukul berapa kalau objek pukul 12? 2.5. 2.5. 45 darjah. 1.5. 1.5. Yes, itu konsep yang kamu kena kena faham. Lagi satu kalau kamu tengok balik, kalau sini objek Sini pusat, sini pusat cikgu pangkah, sini objek. Sebenarnya kita, bila kita cakap bulatan ini, kita bahagi kepada empat sukuan. Satu, dua. Objek dah ambil satu, ambil sukuan kedua, ni sukuan ketiga, ni sukuan keempat, ni sukuan pertama. Ikut arah jam berada sukuan pertama. Bertentangan dia sukuan keempat ini 180. Lawan arah jam sukuan ketiga. Inilah kawasan yang jawapan-jawapannya. Ah ha, inilah jawapan-jawapannya yang ada. Ah ha, kalau pukul 10, ha, jawapannya kat situ. Mana satu atau dua. Ha, itu kita cakap, kamu sebenarnya kena bijak lah. Bukan kita nak hafal. Ah ha, jadi bila bila di atas atas nanti, dia buang lah ni geri-geri ni, dia buang jam. Titik sini, pusat kat sini. Ha, bila sini kamu bagi empat, tahu dah kawasan ini. Ah ha, jom kita tengok contoh. Lepas tu barulah wujud lamang-lamang ini. Maksud dia kalau student bijak, dia tahu objek satu lima. Sembilan puluh pusat kena bagilah. Ha, baru boleh jadi ini. Okey, dia bagi empat dekat pusat. Okey, lawan arah jam. Ikut arah jam. Inilah kawasan. Jawapan mesti berada di situ, bukan sini. Sini satu lapan puluh. Sini sembilan puluh. Sebab sukuan kedua dah objek dah ambil. Ha, itu kita kata student kena, kena bijaklah. Ah ha, dekat ni kalau dia suruh cari bahagi 4 saja kat sini. Okey ikut arah jam. Ah ha, inilah jawapannya. Ah ha, carilah sebelah situ. Bukan sebelah sini, bukan sebelah sini. Ah ha, itu untuk putaran. Contoh kalau kita tengok ah ha, macam mana benda ni terjadi. Yang dia orang buat kaedah Nazi lah kaedah apa. Ah ha, maksud dia ketiga-tiga ini jawapan. 90 darjah ikut arah jam ini jawapan. 180 kalau dia buang sini 180 ini jawapan. Kalau sini dia kata lawan arah jam, ini jawapan. Kalau student pandai macam cikgu cakap tadi, dia tahu dah. Okey ini jawapan. Macam mana kaedah nazi ini muncul? Bila ini kaki ini jatuh, akan jadi macam tu. Ini kaki jatuh. Kaki. Nampak? Sama lah ni. Jadilah benda tu. Ha, ini orang reka. Ada setengah cikgu-cikgu nak tahu ni tengok saja pun tahu. Okey, maksud dia di situ, ikut arah jam. Ha, macam ni ada setengah cikgu, dia tahu kata yani yang ni sama ha, panjang. dia tahu bahagi empat tadi, jawapan dia sebelah sini, ikut arah jam. Ha, dia ukur dengan pembaris, sama. Itu pusat. Habis. Itu kita kata, ini bukan teknik ke bukan apa, kamu kena faham konsep. Dapatlah nak cari image. Satu lagi, dalam tajuk ini 90 darjah, ramai yang susah adalah nak cari pusat. Betul? Betul ke nak cari pusat susah? Kalau senang cikgu tak mau ajak lah. Betul. Betul. Macam mana nak cari pusat? Tengok, cikgu tengok pun dapat jawapan. Ha, ah, tanpa perlu buat apa-apa bila kamu faham konsep dia. Okey, cikgu nak tanya satu soalan. Agak-agak titik A ni objek yang ni pusat uh, image. Titik A ni sama dengan titik apa dekat image? S. S. B? R. Ah, ha. ha, itu kita nampak. Nampak sangat kamu tak faham lagi. Ah, ha, dalam penulisan SPM dia bagi dah ni. A, B, C, D, P, Q, R, S. A mesti sama dengan P, B. Dia ada susun elok lah. Kamu tak payah fikir pun. A dengan P. B dengan Q. C dengan R. Ah, ha, itu maksud dia. Ah, ha, lagi satu cikgu nak tanya. Yang tu kamu salah lah. Agak-agak ha, putaran ni ikut arah jam ke lawan arah jam? Sembilan puluh darjah. Ni sembilan puluh darjah ni. Ha? Ikut. Pusing tu ni. Lawan. Wah oh, macam mana sembilan puluh darjah. Pusing oh, tu amat. ni. Okay. Lawan arah jam. Kalau tak tahu lukis dekat pemadam kamu, kamu pusing. Ha macam ni. Ha nampak? Ha lawan arah jam. Okay. Settle. Benda tu. Dapat lah. Yang ni cikgu nak. Pertama. Kedua apa yang kamu perlu buat kamu kena sambungkan. Uh, A dengan P, B dengan Q, C dengan A kita nak sambung satu. Ah uh, cikgu pilih A uh, D, D dengan apa? D dengan apa? Ah uh, dengan S. Ah uh, cikgu, ya? uh, cikgu, uh, uh, cikgu, uh, cikgu tak sambung macam ni ah. Uh, cikgu tak sambung macam tu. Ah tak boleh. Ah cikgu kena sambung macam ni. Ah cikgu tak sambung macam ni, tak boleh membelakangi dia. Tak boleh membelakangi anak panah ni. Ah uh, tak boleh juga. Uh, kena Ha, kalau anak panah macam tu kena macam tu ah ha, tak boleh macam ni ah ha, tak boleh macam tu ha, ini pun kena faham kalau nak guna okey ha, kamu kira ada berapa kotak di ke s satu dua tiga empat empat bagi dua dua sini bukan pusat ha, kita sekarang tengah sembang 90 darjah 90 darjah di sini Berapa kotak nak pergi dekat uh, ujung ni? Satu kotak. Nampak? Nak pergi 90 darjah tu satu. Jadi anak panah nampak, anak panah ni kata apa? Keluar. Ah uh, dia tunjuk kat tu. Keluar dari titik itu satu. Ah uh, itulah pusat, habis. Ah uh, inilah pusat. Bila kamu sambung lagu tu, ah uh, kamu hayun masuklah dalam ni. 90 darjah kat sini. Okey, kita tengok yang lain pula. Ah ha, kita tengok yang lain pula. Okey, pusat tempat yang sama. Okey, kita cikgu nak sambung B. B dengan apa? Q Q Q. Ada berapa kotak? Dia mesti genap. Kira ada berapa kotak? Nom 6 bagi 2. 3. 3. Ni situ. Adakah situ 90? 90 dekat oh. situ. 1 kotak keluar satu tempat yang sama. Cikgu okay, sambung yang lain pula. Ah, C. C dengan apa? R. Ah, sama panjang. Sini dua. Sini dua. Tak payah keluar apa lah. Sembilan puluh. Okey. Dan kamu sambunglah yang lain pun. Semua akan pergi kat sini. Inilah pusat. Itu kita cakap kalau student tengok pun dia dapat lah. Ha, ah, dalam kepala saja dia kira. Ha, ah, tanpa perlu dia buat apa-apa. Ha, untuk cari pu, pusat ha, Sama juga dengan A Satu, dua, tiga Empat, lima, enam, tujuh, lapan Cikgu kata genap Tetap akan genap Kalau lukisan ni tiba-tiba tujuh Lukisan dua ni salah Lukis ha, Kurang satu kotak Dia mesti genap ha, Bila lapan Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, lapan Bagi dua, empat kat sini ha, Ni satu kotak Sembilan puluh kat situ Keluar satu Habis Empat, lima benda yang sama lah. Semua sama. Ha, Okey, jom kita tengok satu soalan. Ha, macam ni. Ha, putaran mana? Kena tanda dulu anak panah. Ikut jam ke lawan jam? Lawan. Lawan, lawan kot ni. Okey, titik yang mudah agak-agak titik mana? Nak buat titik mana? T. A. A. C. Ah ha, C dengan C. Satu garis. Berapa kotak C dengan C? C tanda satu. Dua, dua bahagi dua. Satu. satu. Satu kat situ. Kena keluar satu. Habis itu pusat. Empat satu. Ha, maksud dia sini lah sembilan ha, puluh. Ah maksud dia. Bila tu masuk, Pak akan masuk dalam tu. Okey. Jadi kita tengok B pula betul tak? Ah ha, anak panah kot tu. L dia tak boleh kot tu. L dia kena kot ni. Tiga, tiga, sini juga sembilan puluh. Kita tengok A juga. A dia macam tu. Satu, dua, tiga, empat. Atas ni empat, kat sini. Ni sembilan puluh sini satu, satu. Benda yang sama. Itu kita cakap Tajuk ini tengok pun dapat jawab jawapan untuk cari pu pusat. Ah. Ni Minta guna fokus yang tadi. Cik guna fokus pasal ah, pasal putaran. Ah ha, pasal translasi tak mahu tengok M kat situ. Okey, dua dua translasi bergerak kiri kanan Tak ada masalah, ah ha, bergerak saja so, kiri dua atas tiga akan dapat jawapan. Ha, yang bawah ni cikgu nak fokus. Okey, dekat sini. Bagi student bijak, dia tahu kata uh, R itu rotation 90 degree ikut arah jam. Okey, dia tanya pusat. 40 kat situ. Jadi dia ada kelengkapan jangka lukis. Contoh, ha, dia bulatkan. Akan dapat satu bulatan jam tadi. Lepas tu kalau dia bijak lagi yang dia ingat cakap cikgu, dia bagi empat. Okey, dia kata ikut arah jam. Jawapannya sebelah sini. Semua sini bukan jawapan. Ha, dia boleh buat juga macam tu. Okey, jadi kalau dia bijak, dia tahu dah sini. Maksud dia ni, kawasan ni. Ah, ha, yang cikgu tanda tu. Jadi di sini pun dia tengok. Kalau dia tak mau pikir pun dia boleh. Adakah jawapan di sini dia nak baca macam mana? Atas garis tu. Adakah di situ? Nak baca kot dia nak macam mana? Jadi yang ada di situ saja. Enam. Dua. Dapatlah jawapan. Ha. Tengok. Dapatlah jawapan. Kalau dia kata sukuan ke sukuan seratus lapan puluh. Okey jawapan dia di sini. Adakah di sini? Nak baca macam mana? Ha, jawapan dia sini saja. Boleh baca. Sini tak boleh baca. Nak baca koordinat macam mana tak kenal ha, Itu pun boleh Boleh juga ha, Dia tak payah fikir pun sebenarnya Untuk cari image Okey habis dia dapat Ataupun dia buat kaedah tadi macam itulah jatuh kaki tu ha, Dapat enam dua. Itu kita cakap tajuk ini konsep Kena faham ha, Habis ha, Yang tu yang kedua lah ha, Mungkin dia akan tanya macam ni Okey Ah, yang ni gabungan. Okey, V, W. Ah, itu E, L, K, J. Yang tu A, B, C, ah, D. Okey, cikgu nak tanya kamu, boleh tak A, B, C, D tu besar jadi E, L, K, J? Boleh tak besar? Ah, dia ada tiga benda. Boleh tak besar? Boleh tak besar kuning tu jadi merah? Boleh. Boleh. Tak? boleh. Tak boleh. Dia besar macam tu. Mana boleh besar terus jadi merah. Dia mesti melalui satu lagi proses warna hijau itu. Baru hijau ini boleh besar. Itu kita panggil gabungan. Ha, kalau boleh besar terus tadi tanpa gabungan, single lah. Ha, maksud dia tak boleh. Jadi dia kena jadi hijau. Jadi A, B, C, D ha, kena jadi dulu E, F, G, H. Jadi di sini, kalau kita nak tahu, uh, uh, adakah ia translasi, pantulan atau putaran? Bagi student lemah, paling simple nak tahu, uh, bila A, B, C, D, uh, kita garis. A dengan E, uh, kita garis. B dengan F. Bila ada persilangan sahaja, uh, dia adalah putaran. Dia bukan translasi, bukan pantulan. Uh, cuba lah, uh, cikgu-cikgu pun cuba lah. Ha, kalau putaran 180, ha, dia mesti bersilang satu tempat sahaja. Ha, itu adalah pusat dia. Ha, kalau pantulan, takkan ada persilangan. Ha, kalau translasi pun, takkan ada persilangan. Ha, itu membezakan ha, putaran. Ha, putaran mesti ada persilangan. Okey. Ha, jadi, di sini... Ustaz, ada gangguan. Nak habis pun. Okey, jadi di sini kita tahu dah putaran. Putaran 90 darjah. Ha, di sini baru kita tengok ikut arah jam ke kan lawat arah jam. Ah, ha, kita nak tentukan ikut arah ni macam mana. Ah, ha, kita pilih lah. Sama ada A dengan B, B dengan C, C dengan D. Ha, cikgu pilih B dengan C. Ha, ni. B dengan C akan jadi garis F dengan G. Ikut arah jam ke kan lawat arah jam. Sini jadi macam ni. Ikut arah jam. Nampak 90 kat situ. Jadi kita ikut arah jam. Ikut arah jam. Ah ha, jadi kita nak cari pusat. Pusat kita ambil lah yang cikgu cakap. Ha, cikgu ambil A. A dengan apa? A dengan I. E. Jadi huruf L tu. Jadi cikgu kira lah. Ha, Kau situ tak boleh. Ah ha, kira. Ada berapa? Tiga, empat, lima, enam Bagi dua, tiga Pergi dekat situ satu Keluar satu Habis Dapatlah pusat Dapatlah pusat ha, Sambung yang lain pun sama Situ Keluar satu Kamu sambunglah yang mana pun Pusat tetap sama Negatif dua Dua Baru jadi Pembe Pembesaran K tiga ha, Yang sama Sama enam Ini gabungan Mungkin boleh tanya Lepas tu mungkin Dengan Dengan apa Dengan luas Ha, boleh ditanya juga ha, Itu maksud dia Tiga markah dapat sembilan ha, Balik prepare lah ha, Yang kamu kata tajuk yang susah itu ha, Sebenarnya tak susah pun ha, Mungkin boleh naik percukaian ha, Kita duduk sembang tajuk lama tajuk baru Mungkin boleh naik percukaian Kamu kena faham percukaian tu apa ha, Macam mana nak hitung pendapatan percukai Cukai pendapatan tolak ribet Pendapatan yang perlu dibayar Apa itu ha, pendapatan bercukai? pengecualian cukai, pelepasan, apa itu pelepasan cukai. Oh, semua tu kena faham. Ah, macam mana nak hitung cukai pendapatan? Ah, Ribet tu apa dia? Ha, ah, baru dapat cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh kerajaan. Ah, ini yang kita cakap, ah, ini kamu kena faham. Ah, InsyaAllah boleh naik juga dalam SPM. Sama ada 4 markah ataupun 9 markah. Ha, ah, maksud dia, insurans pun sama. Macam mana kita nak baca kadar. Ah, contoh. Ha, ah, ini contoh. Tujuh, lapan, sembilan. Boleh ditanya. Ataupun empat markah. Ha, nak tanya jumlah pendapatan bercukai ke? Yang dikenakan cukai saja. Ha, mungkin dia boleh cut kat sini. Dia buat ha, dia buat cerita. Apa-apa kamu bawa keluar satu-satu pengecualian. Tolak yang ni, tolak yang ni. Adalah markah dia. Ha, itu kita cakap. Tajuk-tajuk ha, ini kamu boleh prepare. Ha, contoh, jumlah pendapatan. Ha, Kira lah dapat dua markah. Uh, sini jumlah pendapatan tahunan Yang boleh dikenalkan cukai uh, Pendapatan cukai Tolak yang ni, tolak yang ni okay. uh, Tolak lagi apa uh, Bagi cikgu, cikgu tak selesaikan lah Sebab soalan yang diberi itu Tak lengkap uh, Dia mana boleh anak-anak KJSP -anak. uh, pun dia ada had dia uh, Kalau tengok balik uh, KJSP had dia RM7,000 bersama dengan apa Anak bukan anak-anak Anak, -anak, anak saja RM2,000 Ah ha, itu maksudnya nak buat shot pun kena re refer. Pelepasan-pelepasan apa yang kita nak buat? Ah ha, jadi bagi logik. Ah ha, ni 9000. Apa ya ni lah? Pelepasan ah ha, pelepasan cukai ni kerajaan bagi. Ah ha, itu kita cakap ah ha, kamu kena prepare juga tajuk ni. Kamu kena prepare juga tajuk ah ha, insurans, ah ha, kewangan, matematik consumer. Ah ha, dekat yang baca banyak-banyak, itu mungkin berada di kertas satu. Ah ha, matematik Ha, ah, tak ada lah ha, ah, soalan esay. Ah, soalan pengiraan macam tadilah. ah itu baru meter metik. Ah. Kita nak tengok last sekali. Ah, last sekali, item kertas dua bahagian C. Bila kita sebut bahagian C ini, cikgu cakap, ah ini 15 markah. Gabung topik. Dari tekatan satu sampai tekatan lima, kita gabung. Topik-topik ah, mana yang kita nak buat? Penceritaan yang sama. Sebab dia struktur. Ha, contoh kat sini, dia cerita pasal jual donat ni. Sampai habis cerita pasal donat tu lah. Ha, kamu tengok jenis donat ada empat. Harga sebiji donat berapa. Dia jual hari Senin sampai Sabtu. Jumlah jual berapa. Ah ha, kita tengok kan Lepas tu soalan dia tanya. Okey, nyatakan mood jenis donat yang dijual. Kita tengok balik. ah ha, mood jenis donat. Agak-agak kamu mana mood dia? Ah ha, ni soalan tiga tangan dua Haa mana mood? Custard Custard? Haa tulislah custard Okey mood dia custard dapat satu markah Hitung min hari Rabu Haa kita tengok balik min hari Rabu Hari Rabu apa maksud min? Campur min purata Ah ha, purata campur semua bahagi um, Empat Habis Adakah soalan ini susah? Walaupun bahagian C. Tak susah pun kan? Ha, itu kita kata kamu kena baca mat ni tak susah pun. Ha, contoh B pula. Ha, ini tingkatan 2 Sukatan kecenderungan memusat. Ha, kita tengok B pula tak cukup lagi lima belas. Diberi lilitan luar. Apa formula lilitan? Ha, formula lilitan. Formula lilitan. Apa formula lilitan? 2 pi r. 2 pi R sama dengan 30. Ha, tulis. 2 pi R sama dengan 30. Dapat tak radius? Boleh tak cari radius? Boleh. Ha, 30 bahagi 2 pi dapat 4.77. Boleh tak nak cari Y? Sat, dia kata sama besar. Ha, dapat. Ni 1, 2, 3, 4. Dapat 4 maka. Ni masih lagi tingkatan 2. Ni tingkatan 2. Cikgu kata berlainan tingkatan. Ah ha, kita tengok lagi tak habis lagi. Ah ha, kita P pula C. Cerita lagi pasal donat. Ah ha, donat lagi dia buat package P, package E dengan P. Lepas tu soalan dia Okey, agak-agak kamu ni cerita tentang apa? Tajuk mana? Ha, tajuk apa? Cari nilai E dengan nilai P. Agak-agak tajuk apa? Ha, cepat. Agak-agak tajuk apa? Tajuk tingkatan satu dan tingkatan lima. Tajuk apa? Metrik atau persamaan linear. Ha, kita buatlah hari pertama. Hari pertama dia berjaya menjual tujuh puluh. Tujuh puluh E tambah sembilan puluh P satu tujuh lapan kosong. Pada hari kedua, agak-agak berapa dua kali jualan hari pertama? Untuk pakej E, Seratus empat puluh. Untuk pakej P dua per tiga pada hari pertama? Oh, berapa puluh? Enam puluh. Enam puluh. Berapa jumlah dia? Ha, jumlah harga? Hari kedua dia dapat berapa? Hasil dia? Tiga ha? sembilan Tolak. Ah ha, tolak. Ah ha, dapat macam tu. Ha, gunalah kuadratik ke, eh kuadratik pula persamaan linear ke, persamaan metrik ke, gunalah. Sebab dia tak cakap apa, dia nak cari nilai E dengan P saja. Ha, dah tingkatan lain dah. Ha, itu kita cakap bahagian C macam tu. Ha, dan akhir sekali tak cukup lagi 15 markah. Baru tadi 7, 7 ni tambah 4, 11. Ha, contoh. Ha, ada lagi 4 markah. Ha, ni cerita tingkatan apa? Pelaburan. Tingkatan? Tingkatan tiga. Tingkatan tiga. Still sama lagi cerita pasal donat tu lah. Untung jual donat itu masuk pelaburan ni pula. Ah ha, cerita benda yang sama. Ah ha, dia bawa macam tu. Jadi dia nak pelaburan mana yang tinggi? Ah ha, dia buka gigi ke buka maju? Ah ha, maksud dia dia suruh tunjuk pengiraan. Bila macam ni, kamu kira lah harga satu unit RM1.20. RM8,000 unit beli berapa? RM8,000 kali RM120 sen. Ah dia punya dividen dua kali. Tambah 300. Sekali 150. Ah bonus, bonus persen bila persen tambah 3.5 per 100 kali kali yang ni lah 9600. Ah campur semua ni tolak yang eh, ni tengok dapat berapa? Tengok situ. Ah yang ni pun sama lah. Campur semua ni tolak yang eh, ni. Apa ah, baru kita buat kesimpulan ah, pelaburan mana yang dapat pulangan yang tinggi. Ha ah, kalau kita tengok kat sini saja, kalau kita tengok kat sini kamu kata gigih sebab dia bagi ni beza dah ni 300 tangga. Ini 250 beza 50 tapi persen kat sini ah, ah beza 0.3. Ah sini harga dia lagi tinggi. Harga ni murah sikit. Ah ha, itu yang murah kita tak boleh kita kena kira. Baru kita akan nampak mana menunjukkan pelaburan yang tinggi. Ah. Ha. Boleh? Boleh faham? Boleh faham ke? Okey. No. Ah okey cikgu rasa sampai kat sini saja cikgu sebab time ni. Ah ha, untuk a ha, cikgu sharing dengan kamu. Okey terima kasih kita nak ada soalan nak tanya sat. Cikgu tutup sat. Ah ha, boleh tanya. Baik cikgu. Okey. Cik, cikgu ni yang tahu lapangan sikit pun. <laughs> ah. ah. Okey. Ah. Ada soalan nak tanya boleh tanya. Uh, cikgu nak tanya boleh Ya. Cik uh, buat kain ni tau, Um. Yang tadi pelan dongakkan tu, kan Cik ah. kata kena buat yang garis binaan tu kan? Ya. Lepas dah buat tu nak kena padam ke? Tak payah padam, dah buat. Ah, kalau nak padam tak payah buat tau. Oh, okey, Okey, Terima kasih. <laughs> okey, no? Okey uh, uh, buat garis binaan tu garis halus. Uh, itu pun ada markah. Jangan padam. Uh, jangan padam lah. Uh, okay. Buat uh, beza sikit pada uh, garisan lukisan itu. Uh. Uh, okey lagi? Ha. Uh. Ada lagi nak tanya? Ah uh, ni ada sama dengan cikgu nama ni, Kunafal ni. An tak mau tanya apa? Ah, ha? ha, tak ada. Tak ada. Ha, cikgu tahu, cikgu tengok nama pun cikgu tahu orang mana. Ha, okay. Next. Ada lagi soalan? Tak ada cikgu. Tak ada. Siti Nur Dania tak ada. Tanyalah kamu rugi tak tanya. Cikgu nak jawab ni. Ha, cikgu-cikgu kot nak tanya ketua panitia ke aku nak tanya. Ah, dari tadi lagi aku nak tanya apa tulis panjang tak nama. Tanda tanda. Tanda. Ni guru kanan. Kak Dayang. Ya, Daniel. Ha, dekat. Orang utara belah mana? Pekat no. now. Aku. Tanya oh, no. Tak <laughs> biar tanya belah mana. Tanya pasal politik. Dengan dialek pekat eh orang tengah tu. Ha. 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 tanya pasal matematik bukan? Ah. Cikgu orang buat. Okey, ada berkaitan dengan matematik? Ah, satgi cikgu cakap KL satgi hamba heran pula. Ah, cepat. Ah. Ada soalan ke? Oi, ah, bagus tu Cikgu terang, tak ada siapa nak tanya yang ni, cikgu pelik ni. Cikgu terang bagi kat mana pun. Cikgu tak tanya budak, tak tanya. Kan? Tak tahu ke faham atau tak faham? Okey. Ah. ah. Ah, cikgu buka satu soalan, ah, Sekejap lagi cikgu nak serahkan balik ah dekat ah, cikgu ketua panitia kan. Ah sebab cikgu hari ni cucuk kali kedua vaksin pukul 2.30 pagi. Ah, ada soalan ke? Ah satu lagi soalan dekat. Ah, dekat. Ah, cepat pat pat nota ke cikgu. Ha? Ah? Ada nota tak semua-semua yang cikgu bagi tadi tu? Ah cikgu, cikgu, cikgu yang boleh tu slide saja. Komp Kompilen ya? dalam dalam soft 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 so buat apa yang soft soft data lah. Cikgu cikgu tak ada nota, cikgu ada slide tadi ya. Ha. maksudnya slide tu cikgu boleh bagi tak ada masalah pun, tak ada sulit apa. Kan? Okey okey. Okey. Apa okay. nanti kita bagi Ahmad Ahmad Zulmin nanti cikgu bagi ya. Ha. Yeah? ha ah, ada bahasa benda tu. Okey okey. Ah okey. kalau tak ada apa-apa, ha, sebelum cikgu serahkan dekat ha, pengurusi, majlis uh, Pertama cikgu nak ucap uh, Tahniah uh, kepada kamu Boleh stay Sampai pukul 1.49 uh, Dua jam lebih dah ni Kan Yang kedua cikgu nak minta maaf Andai terkasar bahasa uh, Biasalah orang Kedah memang cakap macam ni Kan ada penegasan sikit Okey Yang ketiga cikgu doakan Ha, ah, cikgu doakan insyaAllah kamu semua dalam ni yang ikut seminar yang cikgu kamu buat yang rajin dan lah, senang cerita akan beroleh kejayaan. Ah, zaman law ni macam senang, paling senang cikgu nak abang. Zaman law ni lah zaman di hujung jari. Ah, kamu tak tahu apa, kamu type saja dekat YouTube. Ah, type, type, type. Silap, silap ada muka cikgu Dayang Kufaridah. Ha, ah, rupanya YouTuber. Ha, ah, Okay, tajuk apa tak faham ada muka dia. Ada muka cikgu-cikgu kamu. Ha, selama ni kamu tak tahu. Ha, type saja. Ha, type itu tajuk apa? Contoh tak faham persamaan linear. Ha, type tajuk persamaan linear. Ha, carilah guru-guru mana yang bersesuaian dengan diri kamu. Ha, kamu kena select juga. Ada yang setengah cikgu terang tak faham. Ha, kamu cari cikgu mana yang faham sesuai dengan diri kamu. Ha, itu baru kita kata proses pembelajaran berlaku. Ha, itu kita cakap atau ha, lepas sebab apa meningkat. Ha, antara SSS -SS yang diguna pakai. Okey. Okey cikgu rasa tak ada apa-apa. Cikgu doakan kamu buat yang terbaik. Jaga diri kamu walaupun selangor tinggi. Ha, kamu jaga diri insya Allah akan okey. Ha, Assalamualaikum dan cikgu serahkan dekat pengurusi majlis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak.